Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Dan selamat datang ke sembang-sembang ASMB dan terima kasih diucapkan kepada tuan-tuan dan puan yang sudi meluangkan masa untuk bersama dengan kami pada hari ini di program sembang-sembang ASMB. Saya Muhammad Zaki Aji Al Alwi, Mengimbulan Rata Anda. Dan uh, topik yang akan kita bincangkan pada pagi ini adalah pelaburan, private mandate, apa yang pelabur perlu tahu. Baiklah, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, saya silakan kepada berceramah sedikit makluman berkaitan dengan perjalanan program kita pada hari ini. Yang pertamanya, sekiranya terdapat persoalan ya, berkaitan topik yang dibincangkan, silalah menghantarkan soalan tuan-puan melalui ruangan chat bagi yang berada di Zoom dan yang berada di FB Live di ruangan komen dan kami akan cuba menjawab soalan tuan-puan. Dan sekiranya masih ada masa, insyaAllah tuan terpilih akan dijawab oleh ceramah di akhir sesi nanti. Yang keduanya, tuan-tuan juga layak untuk menerima isi dia pintaan, ya, pada penghujung sesi dengan melengkapkan uh, sedikit maklum balas ya, serta maklumat yang diminta mula QR Code dan juga link yang akan diberikan nanti. Dan di akhir sesi nanti, kita akan adakan sesi pop quiz eh, di mana tiga seluruh mudah akan dipukulkan di skrin. Dan untuk mencari pop quiz ini, tuan-tuan perlulah menjawab dengan tepat dalam masa terpantas. Dan nah, setiap pemenang akan menerima cenderah hati dari Amanah S.M.C. Berhad. Itu berupa baucer Tamanila Touch Go penilai RM15 seorang melalui email yang tuan-tuan daftarkan. Baiklah, semua saya serahkan kepada penceramah sedikit. Kemudian kita kongsikan mengenai ini dengan biodata pejabat kita iaitu tu doktor Abdul Mubir adalah merupakan perancang kewangan belesen ya buat firma perancang kewangan kemuka di Malaysia dengan pemegang ijazah sejarah muda perubatan dari Queen's University of Belfast United Kingdom menggabungkan kedua pengalamannya dalam bidang perubatan dan juga kewangan selama hampir 12 tahun ya beliau dapat membantu uh, individu terutama profesional yang bekerja dan pemilik perniagaan ini dilakukan dalam jangka masa tiga tahun saja melalui pertuturan, latihan, dan kebimbingan peribadi baik di peringkat tempatan maupun di peringkat antarabangsa. Nah, Dr. Adam juga mengususkan uh, diri dalam memanfaatkan kondisi kewangan dengan mengusai minda yang telah menyentuh banyak ke depan. Dan uh, dia, beliau juga membuat program khasnya sendiri iaitu Financial Biopsy Clinic, Master Your Research dan juga Unitas Society. Selain itu beliau juga telah menulis eh, tiga buah buku berjudul Think Like the Rich, Modern Rule of Investing dan juga Bulletproof Against Scam. Ini uh, untuk menunjukkan motivasinya untuk menjangkau dan membantu lebih banyak orang lain. Baiklah tuan, -tuan dan puan, bersama dengan uh, Dr. Adam. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oyen Zaki apa khabar? Alhamdulillah sehat, selamat datang lektir ke webinar sembang SME untuk pagi ini. Baiklah doktor di luar sana banyak pertanyaan-pertanyaan yang berkaitan dengan private mandate ni doktor. Alia dengan masa yang tadi, ni, jom doktor kita kongsikan apa itu private mandate? Apa yang kau boleh tahu? Silakan doktor. Alright, terima kasih tuan Zaki ya atas uh, introduction. Um so apa khabar semua? First thing first, saya just nak test kepada uh, participant yang sedang menonton dalam Zoom. Anda boleh dengar suara saya tak jelas dekat dalam ruangan komen, tak jelas. Dan bagi mereka yang okay, uh, di Facebook Live juga, okay, kita ada beberapa orang di situ. Okay, good job, uh, Ima, eh, Ima dan juga Mariati. So uh, jangan risau, eh. saya hari ini saya akan jadi adil. Okay. So saya akan berinteraksi dengan anda dalam Zoom dan juga dekat dalam Facebook Live, insyaAllah. Alright. So I'm going, I'm just going to sh share you my screen. Um, okay. dan um, so this okay this is uh, the topic for today. Okay, yaitu pelaburan private mandate apa yang pelabur perlu tahu. Alright. So sebelum tu saya just nak tanya eh saya just nak tanya kepada anda semua yang sedang menonton pada pagi ini eh pagi ni uh, kat sini cuaca agak mendung. Um, alright. So Siapa sini yang pernah dengar tentang private mandate type 1? Okay, type 1 siapa yang belum pernah dengar private mandate ni apa? Type 2. Okay. So Faiz pernah dengar. Okay. Faizal tak pernah. Okay. So Francis tak pernah. Alright. So ada yang tak pernah juga. Ada yang pernah. Okay. So I think about half-half. Uh, what, what about the people dekat Facebook live? Alright. Okay. <laughs> belum komen lagi. Mungkin agak delay. Tetapi saya nampak majority daripada anda tak pernah dengar. Okay. Uh thank you very much for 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 sharing uh, because this is very very important okay so saya tak nak bagi uh, bagi mereka yang baru mungkin tak pernah dengar tentang private mandate ni um uh, penerangan yang agak technical right so kita akan bagi penerangan supaya semua orang boleh faham dan apa intipati eh intipati yang anda boleh ambil selepas okay daripada webinar kita yang sejam ini right So sebelum tu saya just nak tunjukkan a short video clip, uh, especially for those yang mungkin tak mengenali siapa saya. Okay, go ahead. My name is Adam Zubir, and I'm your wealth doctor. I help people to remove financial cancer from their lives. Alright so as you can see you know uh, I'm a wealth doctor I help people remove financial cancer out of their life okay ah, so saya bukan doktor perubatan so jangan keliru eh? doktor di hadapan nama saya itu uh, sebenarnya doktor I mean doktor perubatan okay tetapi saya tidak berkhidmat lagi sebagai doktor dan saya fokus kepada uh, dengar masalah-masalah kewangan orang. Alright. So but before that as usual uh, I would like to thank, Okay, saya nak ucapkan terima kasih kepada anda semua yang menonton live eh uh, di dalam Zoom dan juga di Facebook live. Okay, kita pada pagi ini, uh, terima kasih kerana meluangkan masa anda untuk tambahkan ilmu pengetahuan anda dalam salah satu pelaburan ataupun instrumen pelaburan yang mungkin tak ramai orang tahu, tak ramai orang kenal benda ni sebab pelaburan ni pelaburan yang sangat-sangat baru. Tetapi sangat-sangat penting supaya anda tak okay, tak terjebak dengan uh, pelaburan pelaburan yang mungkin eh mungkin tak betul ataupun uh, melabur dengan cara yang tak betul di luar sana. Sebab as usual bila ada pelaburan pelaburan baru ini, okay, uh, ramai skema-skema yang suka mengambil kesempatan ke atas pelaburan pelaburan baru ini sebab tak ramai orang tahu tentang pelaburan yang anda anda yang saya akan uh, kongsikan kepada anda pada pagi ini. Alright. And as usual, okay, yes, uh, one of my favorite quote daripada seorang pengarah dan juga producer di Amerika Syarikat nama beliau Woody Allen di mana Woody Allen berkata eh 80% daripada kejayaan kita adalah menghadirkan diri. So saya nak anda semua beri tepukan gemuruh kepada anda yang sedang menonton live, right? Uh, apa yang membezakan anda dengan orang lain di luar sana adalah anda pilih untuk menghadirkan diri pada pagi yang mulia ini. Okay. So, matlamat saya. Okay, matlamat saya hari ini is very very simple, very straightforward. Saya ada dua matlamat saja. Yang pertama saya nak anda semua, you know, di akhir webinar kita pada pagi ini anda kenal dan faham asas dalam pelaburan private mandate. Okay. Ha. Ramai daripada anda mungkin tak pernah dengar pun private mandate ni apa benda. Okay. InsyaAllah saya akan cuba yang terbaik untuk Uh, untuk beri anda satu perspektif eh, supaya anda tahu private mandate ni apa benda. Dan yang kedua, okay, yang kedua ni lain daripada yang lain, saya nak anda semua at the end of the day, tujuan saya buat webinar pada pagi ini, saya nak anda semua menjadi pelabur yang bijak. Okay. Apa yang dimaksudkan dengan pelabur yang bijak adalah melabur dengan ilmu pengetahuan. Okay. So at the end of the day, tolong-tolonglah. Okay. So sebelum anda melabur ke dalam mana-mana instrumen pelaburan di luar sana, You know, uh, percayalah akan ada banyak lagi pelaburan-pelaburan instrumen yang baru yang akan diperkenalkan okay, dalam pasaran. Seperti kita pernah dengar pasal P2P, okay, peer to peer. Kita pernah dengar pasal crowdfunding. Okay, so dulu kala benda ni hanya di orang kata, uh, digunakan oleh golongan-golongan uh, top top 1%, Okay, tetapi sekarang ini all these instrumen kita sebagai rakyat Marhain dah boleh okay, melabur kalau kita pilih nak melabur ke P2P, uh, crowdfunding, you know cryptocurrency, macam-macam lagi pelaburan di luar sana dan trust me, there will be more, okay, there will be more. So the key, the key word here is to be an intelligent investor, okay, intelligent investor, pelabur yang bijak. Macam mana nak jadi pelabur yang bijak? Senang saja kena tambahkan ilmu pengetahuan anda. So that's why saya nak ucapkan uh, ribuan terima kasih dan tanya sekali lagi kepada anda yang show up okay, untuk uh, majlis ilmu kita pada pagi ini. Okay. As usual, this is a very short Okay, short webinar. Uh, webinar saya normally 3 jam, 4 jam. Tapi anda semua, okay, saya ada 1 jam saja untuk berkongsi kepada anda tentang topik ini. So, saya nak anda tutup segala gangguan. Yang kedua, okay, Uh, saya memang kalau sebab kan, oh you know, anda semua sudah hadir live, okay? So saya nak berikan kepada anda satu hadiah. Ha, ah, siapa sini yang suka hadiah? Nak terima hadiah daripada saya? Type saya, type saya dekat dalam ruangan komen. Saya, ya, Rafiah, okay? Sidki, uh, Chinle, okay? Uh, user Mazila, thank you very much, okay? So kita ada juga orang-orang di dalam uh, Facebook Live kita pada pagi ini. Alright, woo, kita hampir 100 orang, eh? Facebook Live, awesome. Okay, yeah. So, what you can do is basically stay right till the end, insyaAllah, uh, you know, saya akan beri kepada anda satu hadiah istimewa daripada saya. Dan last but not least, please, please, please ambil nota. Okay, uh, even though you can rewatch this again dekat dalam Facebook Live, uh, di dalam Facebook page uh, ASNB. Tetapi kalau anda dengar sahaja orang kata apa masuk telinga kanan keluar telinga kiri. So saya nak anda semua ambil nota. Pastikan anda ambil nota supaya selepas ini anda tak perlu nak tengok the whole video. Anda hanya perlu refer balik nota anda masing-masing. Okay. So pada pagi ini saya nak kongsikan kepada anda tiga bahagian. Okay, tiga bahagian part one, part two and part three. So part one, okay, part one ialah private mandate. Legit or scam? Oh. And, ah, topiknya, legit or scam. Okay. So sebelum kita melabur dalam mana-mana instrumen pelaburan di luar sana, kita kena pastikan yang kita kenal dulu. Okay, kenal dulu pelaburan tersebut. Pelaburan private mandate ni apa sebelum kita laburkan duit kita. Dan saya yakin eh, anda mungkin pernah nampak private mandate ni. Mungkin anda tak sedar sebab anda tak tahu okay, di social media. Anda ada satu ketika dahulu ada banyak eh, ads Facebook Ads, IG Ads, Google Ads, yang uh, orang kata apa, mempromosikan private private mandate ini. Okay, sekarang tak nampak dah, sebab market tak berapa nak bagus. Okay, tetapi uh, awal tahun ini memang wow. Saya pun terkejut bila saya tengok wow private mandate ni sepatutnya, okay sepatutnya uh, uh, pelaburan ini uh, harus di di, di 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 apa orang kata apa? Uh, dijual ataupun dipromosikan oleh orang yang mempunyai license sahaja, tapi you know memang liarlah satu ketika dahulu. I think uh, saya kena ucapkan you know tanya lah kepada pihak ASNB kerana mengadakan uh, webinar kita pada pada pagi ini, Alright. So that's part one. Okay, part two. Okay, dan kita saya akan tunjukkan kepada anda the risk and return. Okay, risiko dan pulangan. At the end of the day, any investment. Okay, setiap pelaburan di luar sana is all about risk and return. You want to balance the risk and return depending on your own risk appetite. Risiko anda masing-masing. Tak sesuai untuk semua. Okay, saya ulang sekali lagi, tak sesuai untuk semua. So anda kena tanya diri anda berbaloi ke tidak untuk melabur dalam pelaburan private mandate ini berbanding dengan pelaburan-pelaburan lain di luar sana. Okay. Dan last but not least, part three, the misconception. Oh, okay. So topiknya in English eh. Uh, sebab dia nampak dia, dia dengar lagi sedap. Okay. The misconception. Okay. The, mis, the misconception. Salah faham masyarakat terhadap pelaburan private mandate ini. Iaitu mudahnya nak kaya kan? Uh, biasalah kan? Kita ni, masyarakat kita ni suka pada pelaburan-pelaburan ataupun pada uh, uh, nak buat duit dengan senang ni kita suka. Kita tertarik. Tetapi kita kena tahu eh what are the misconception dan saya akan dedahkan kepada anda tiga misconception yang besar yang ramai orang ada terhadap pelaburan private mandate ini. So sebelum itu izinkan saya perkenalkan diri saya terlebih dahulu. Nama saya Adam Zubir. Okey. Dan ini cerita saya. So saya dulu seorang doktor perubatan di United Kingdom okay, pada tahun 2015 dan sehingga 2017 uh, saya berkhidmat di uh, dua hospital eh University of Leicester uh, sorry uh, Leicester ya yeah, hospital di Leicester dan juga uh, hospital di Northampton kemudian saya pulang ke Malaysia 2017 tidak pernah berkhidmat sebagai doktor di Malaysia tapi tetapi saya terus mulakan bisnes saya okey antara bisnes pertama yang saya mulakan Uh, sejak sejak saya balik ke Malaysia adalah property management okey uh, so walaupun saya sekarang ni saya perunding kewangan tetapi saya masih ada lagi bisnes uh, property management business saya juga merupakan seorang uh, perancang kewangan berlesen dengan Bank Negara Malaysia dan juga Securities Commission. Okay. Dan saya sekarang ni uh, you know, merupakan seorang international speaker and trainer. Saya bercakap di banyak universiti di luar sana, okay, di corporate-corporate seperti pihak ASNB, EPF pun pernah jemput saya, Petronas uh, dan you know dan sebagainya lah. Okay, dan pernah berkeluar keluar uh, dekat RTM TV 1 bersama dengan ASMB juga. Terima kasih ASMB kerana memberikan peluang itu kepada saya dan juga uh, di radio-radio tempatan. Alright. So ini buku-buku yang saya dah tulis seperti apa yang Tuan Zaki uh, dah bagi tahu tadi iaitu Bulletproof Against Scam, Think Like the Rich and Golden Rules of Investing. Okay, cara bagaimana cara sebenar ataupun cara yang terbaik untuk anda mulakan pelaburan anda. Okay. Dan seperti apa yang saya, saya cakap tadi, saya pernah okay, ber, berkolaborasi dengan uh, ML Studio. So some of you might have seen me dekat ML Studio, uh, Bursa Malaysia IPOD pernah, okay? uh, EFM, ASNB, Petronas dan sebagainya, right? So before I start, before I start, this is very very important. This is very very important. Sebab first, sebab private mandate ini kita okay, banyak dalam pasaran. So saya akan bagi real example. Okay, contoh-contoh private mandate yang ada di luar sana. Tak banyak. Seriously tak banyak. Sebab ni adalah pelaburan uh, baru. So disclaimer di sini adalah setiap benda yang saya sampaikan hanyalah education for education purposes only. Alright. So any information, commentary, recommendation or statement semua ini is for general information purposes only. Bukannya by call eh. Ha, jangan terus Dengar saya cakap apa kat sini terus keluar cari beli jangan jangan buat macam tu okay, itu nama itu itu tak bijak namanya alright so you want to really listen to this and then uh, for education supaya anda tahu apa itu private mandate orang kata apa tak kenal maka tak cinta so kalau anda dah kenal dalam sesi kita pada pagi ini selepas ini anda boleh tambahkan lagi ilmu pengetahuan dengan lebih mendalam okay jumpa dengan orang yang sepatutnya belajar saya akan tunjuk kepada anda siapa yang anda patut jumpa okay jangan risau semuanya saya cover insyaallah okey kalau tak kalau tak cover pun anda ada sebarang persoalan boleh tanya di akhir nanti alright so let's start eh let's start with the first uh, first part which is private mandate legit or scam Oh, kan uh, legit or scam so saya nak tanya anda eh yang dekat dalam uh, zoom um, maaf eh, dekat dekat facebook ni dia delay sedikit alright so amat delay. So tak boleh susah nak berinteraksi dengan anda. Okay? So orang yang dekat uh, dekat Facebook live, kalau anda nak you know, uh, anda nak berinteraksi dengan saya secara direct, saya ajak jemput anda untuk join our Zoom session pada pagi, pagi ini. Right? So let me ask you guys. Siapa sini yang rasa private mandate ni? Ada anda rasa legit ke scam? Ha, ah, cuba anda type, type dekat dalam ruangan komen, legit or scam? Oh, okey. Yusri legit. Okey, Faiz legit, right? Okay, legit. Ya, yep, ramai yang cakap legit. Okay, awesome, right? Ya. Yeah. Tapi saya nak tanya anda, ada tak private mandate, okay, uh, yang di luar sana yang scam, ataupun pelaburan lain yang okay disamar, okay, yang menyamar sebagai private mandate? Okay, ada, eh? ada, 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 ada. Yes, ada. Sebab, you know, like pelaburan emas pun ada ada yang scam. Okey pelaburan kripto pun ada yang scam. Pelaburan saham pun ada yang scam. Okey so maksudnya apa? Maksudnya sebab bila kita tak cukup ilmu pengetahuan, scammer suka mengambil peluang. Okey ke atas pelaburan baru, yes, some people nampak private mandate ni ada yang betul-betul legit tetapi sebab tak banyak di pasaran, ramai juga orang yang tertipu. Okay, ramai juga orang yang tertipu. Ya, yeah, exactly. Thank you very much, eh, Faiz. Semua benda ada scam. So, kita kena betul-betul fahami dulu private mandate ini sebelum anda melaburkan duit anda. Ya, yeah? okay? So, in order for me to explain private mandate ni, saya semalam, eh, saya fikir, saya tukar slide ni beberapa kali sebab saya fikir, macam mana cara yang terbaik untuk saya kongsikan kepada anda? cara bagi saya lah, bagi saya cara yang paling senang untuk saya kongsikan kepada anda apa itu private mandate adalah dengan kita mengenali apa itu unit trust. Okay, so saya nak tanya kepada anda, siapa sini yang pernah dengar unit trust type 1? Siapa sini yang tak pernah dengar unit trust type 2? Saya nak tengok dekat dalam Zoom. Okay, ha, dan juga dekat Facebook. Ya, yeah. so anda tengok, anda tengok sendiri, semua orang type 1. <laughs> so saya yakin anda semua pernah dengar pelaburan unit trust. Okay, tak ada seorang pun yang tak pernah dengar pelaburan unit trust. Ya. Yeah? Kan? Okay. So sebab itu saya nak gunakan unit trust ni sebagai kita punya apa? benchmark untuk kita mengenali apa itu pelaburan private manager. Insya-Allah anda akan lebih faham apa itu, okey. So, kalau saya nak explain eh for you guys out there, apa itu pelaburan unit trust? Okey, ini saya ambil daripada Money Engineer. Ada uh, Money Engineer if I'm not mistaken, okey. So, kalau saya nak bagi contoh eh, kita tengok paling tepi sekali, Uh, let me just change the pointer. So ini, okay, nampak eh? Pool of money. Okay, pool of money. So kalau kita nak fahami unit trust dalam bahasa mudahnya ialah pool of money from individual investors or companies and other organisation. Okay, pool of money. Maksudnya pelabur-pelabur seperti saya dan anda semua, kita semua letak duit kita ke dalam satu dana. Okay, dana beramai-ramai. So nampak eh? Ada lima orang kat sini. Betul? Ha, ada lebih lah. So kita letak duit. Contohnya saya letak seribu. Semua orang letak seribu. So kat dalam ni ada mungkin lebih kurang tiga ratus orang. So tiga ratus orang letak seribu dah ada tiga ratus ribu dalam dana tersebut. Okay, so dana tersebut apa yang mereka buat adalah dana ter, dana ini akan diuruskan oleh seorang fund manager ataupun pengurus dana. A fund manager is an investment professional who oversees the investment within the portfolio. Bermaksud mereka ini lah yang akan menentukan ke mana duit ini nak pergi sama ada nak pergi ke saham ke ke bond ke ke you know market di Indonesia ke Malaysia ke Thailand ke China ke okey ataupun uh, nak melabur dekat dalam uh, saham ke ataupun uh, REIT real estate investment trust ada juga unit trust yang melabur dalam REIT ataupun ke dalam bond for example or even sukuk eh untuk yang syariah compliant so itu tugas fund manager okey semua clear right dan Okay, so yeah, fund manager, investment asset. So mereka akan pilih okay, investment option such as stock, bond, short term, time deposit, etc. So tugas mereka, kenapa mereka menguruskan dana tersebut? Tujuannya senang saja adalah untuk memberi keuntungan kepada pelabur-pelabur yang dah letakkan duit tersebut. Alright. And I think Nazim pun, uh, Nazim make a point, eh? ASB adalah salah satu contoh unit trust. Yes, it is. Okay. So ASB, Amanah Saham Bumi Putera adalah salah satu bentuk okay, uh, contoh unit trust di mana kita ramai-ramai letak duit kita dekat dalam ASB dan dalam ASB tu sendiri ada pengurus dana yang menentukan ke mana mereka nak laburkan duit kita sama ada ke uh, I mean ASB I mean ASB is such a very big huge fund okay? yang diuruskan oleh PNB so fund-fund uh, dilaburkan di dalam negara dan juga di luar negara okey uh, so that is a good example of unit trust so semua faham eh so far semua faham pasal uh, unit trust dan saya rasa benda ni sangat-sangat familiar kita pernah dengar so kenapa saya gunakan unit trust ni sebagai dia punya benchmark eh sebagai cara uh, orang kata apa uh, macam mana kita nak mengenali private mandate sebab okay di dalam private mandate apakah perbezaannya Okay perbezaannya adalah instead of pool of money it's not a pool of money bermaksud bukannya dia dapat investor daripada banyak-banyak investor, kumpul, letak dalam satu dana. Tidak. Sebaliknya, your money. Itu je perbezaan dia. Kan? Senang tak nak faham. So, instead of kita beramai-ramai berjemaah letak duit dalam satu dana, tetapi duit anda yang diuruskan oleh fund manager. Okay, individual portfolio. Bermaksud Abu letak duit dekat private mandate. Okay, Ali letak duit dekat private mandate. Fatimah letak duit dekat private mandate. So, fund manager ni akan uruskan duit Abu, duit Ali, duit Fatimah. Individual. Dia tak campur. Dia tak bercampur tetapi dia individual. Ha. Senang tak nak faham kalau saya explain macam ni. Siapa sini yang faham? Cuba tak? Siapa yang faham tak faham? Siapa yang belum tak belum? Okay, supaya saya tahu. Okay, ha, ramai yang faham. Alhamdulillah. Okay. As simple as that. Anda switch tu je. Tukar. Ini cara mudah nak faham private mandate tu apa. Namanya pun private mandate. Private eh. Private ni peribadilah. Okay personal. So as simple as that. But it's the same thing juga. Your money invest uh, diuruskan oleh fund manager dan fund manager ni akan pilih. Okay. So kalau private mandate memang uh, tujuannya for now private mandate tak banyak eh. So private mandate dia akan pilih nak invest ke dalam saham mana. So dia akan tolong beli, jual belikan saham anda. Okay. So I give you a much clearer, okay, clearer way to understand the difference between unit trust dan juga private mandate. So you know you want to write this down, or, you know take picture or whatever it is. Okay. At least you know. Uh, it's easier to compare to apple to apple. So unit trust yang pertama keuntungan pelaburan kepada dana. Maksudnya kalau unit trustnya anda dapat untung adalah kepada dana tersebut. Sebaliknya private mandate keuntungan pelaburan kepada individu. Sebab it's private kan, eh? it's, it's individual. So setiap portfolio tu individual. Tu yang pertama. Yang kedua, pulangan dinikmati semua pelabur dana. Jadi okay, semua pelabur dana menikmati keuntungan tersebut. Dibandingkan pula dengan private mandate, pulangan dinikmati oleh individu. So lain-lain individu eh. Ha, anda sendiri. So kalau anda dapat 20% return, ha, anda punya lah yang dapat 20% return. Ketiga, keuntungan yang diperolehi sama bagi setiap pelabur. Okay, sebab unit trust. So contohnya macam ASNB. Okay. ASNB, ada tak uh, uh, you, you dapat let's say lah tahun lepas 4.75% termasuk dengan bonus. Betul? So 4.75%. So ada tak uh, di, uh, senario di mana anda dapat 4.75% orang lain dapat 6%. Okay. Tidak ada semua orang, pukul rata, semua orang sama. Mungkin perbezaannya dari segi bila you invest. Okey, sebab orang yang invest satu uh, bulan Januari dengan bulan Julai lainlah sebab dia ada uh, kira uh, pro rata, pro rate. So, keuntungan yang diperolehi sama bagi setiap pelabur tetapi dekat private mandate, keuntungan yang diperolehi berbeza bagi setiap individu sebab memang fund manager tu menguruskan individual portfolio. Alright. Yang keempat, fund manager menguruskan dana secara aktif, bukan secara individu. Yes dia uh, fund manager tu menguruskan dana tersebut tetapi fund manager untuk private mandate fund manager menguruskan se secara aktif bagi setiap individu okey setiap portfolio tersebut unit trust bersifat discretionary dan advisory okey apa yang dimaksudkan dengan discretionary maksudnya discretionary ini bermaksud anda tidak ada anda tidak boleh nak okey uh, nak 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 memberi cadangan terhadap ke mana duit anda dilaburkan faham ke Maksudnya benda ni terpulang pada pengurus dana tersebut, 100% bergantung pada uh, fund manager ter tersebut. Sama juga dengan private mandate pun sama. Cuma dekat unit trust adanya adanya element advisory, okay? Di mana anda mungkin dapat uh, uh, nasihat daripada uh, financial planner, for example. Private mandate tidak ada. Eh? So let's say saya jual anda private mandate. Saya tak boleh nak nasihat apa-apa pun sebab at the end of the day, yang menguruskan dana anda adalah fund manager. Tetapi kalau unit trust, at least saya boleh bagi nasihat. Oh, you know you know what? Tak payahlah invest kat unit trust ni. Kita tukar ke tempat lain. Okay? Ada beberapa fund yang kita boleh pilih. Tetapi private mandate ni, you bagi duit you and mereka yang akan uruskan. Terpulang atau bergantung kepada mereka. Itu yang kelima atau keempat lah. Dan last but not least, ni ke berapa ni? Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima. Okay. Dan yang keenam, yang terakhir, unit trust ini hanya beberapa syarikat saja yang tersenarai bagi sesuatu dana untuk rujukan pelabur. So for example, bagi mereka yang pernah melabur dalam unit trust, walaupun dana tersebut dilaburkan ke berpuluh-puluh atau beratus-ratus syarikat, anda hanya nampak the top 10 or top, you know, top 5 or top 10 uh, syarikat dekat fund fact sheet Okay, fun fact sheet yang anda terima tu. Melainkan anda baca prospectus yang tebal tu lah. Okay. So normally kita akan tengok, okay, itu saja yang kita tahu. So eh, kalau anda tengok statement, eh, statement yang anda dapat pun sama juga. Dia tak cakap ke mana dia melaburkan. Tidak. Okay, dia tak bagi tahu. oh uh, dana ABC ni melabur ke dalam syarikat TNB sebanyak berapa persen. Syarikat Mr. DIY berapa persen. Okay, syarikat uh, Top Glove berapa persen. Dia tak bagi tahu dekat dalam financial statement anda okay unit trust statement anda dia tak bagi tahu. Tetapi private mandate anda dapat kesemua syarikat akan tersenarai secara detail dan transparent untuk rujukan pelabur. Maksudnya anda akan nampak kat, kat, dekat dalam private mandate statement anda akan anda akan nampak Oh, uh, beli syarikat 10 pada harga sekian-sekian, jual pada harga sekian-sekian, rugi berapa. Beli pada harga sekian-sekian, okay, beli syarikat top growth pada harga sekian-sekian, untung berapa. Like everything anda nampak. Dia umpama macam anda main saham, kan? Anda kalau anda main saham, anda print statement saham anda. Anda nampak apa pelaburan yang anda beli. Okay, so that is how detailed it is in private mandate. Okay, dalam private mandate. Okay, clear? Ah, eh? itu perbezaan ketara antara unit trust dan juga private mandate. But at the end of the day, okay, at the end of the day, it's the same thing. Okay, the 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 orang kata apa? The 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 model tu sama. Okay, cuma perbezaannya unit trust ni public okey dana pool of fund banyak-banyak orang letak duit dalam satu dana dan dana itu diuruskan oleh seorang pengurus dana ataupun fund manager private mandate pula individual okey your money saya uruskan your money saya uruskan okey tu perbezaan dia so far clear eh ha. alright So syarikat yang menawarkan private mandate, okay, ini saya nak buat, uh, you know, saya, saya nak tanya kepada anda semua lah. Okay, mungkin bagi mereka yang mungkin tak pernah dengar private mandate, so hopefully by now you understand. Bagi mereka yang pernah dengar private mandate, anda rasa anda dengar private mandate ni dari syarikat mana? Cuba type dekat dalam ruangan komen. Okay, nak tahu juga. Okay, BSN, Bank Simpanan Nasional. Okay, alright. Okay, Interpac. Okay, oh, Philip Capital. Okay, good. Okay, Interpac. Ha, hari ni baru dengar, alright. So, BSN, Okay, saya tak pernah dengar. <laughs> okay, Rafi. Tapi that's the thing. Private mandate ni memang-memang sangat baru. Tetapi yang famous eh. Ha, Nasruddin tulis BBNK, right? So, ada dua Private mandate yang famous. Okay, ada banyak. Seriously, ada, ada ada beberapa. Tak banyak, ada beberapa. Tetapi yang selalu eh. Orang kata apa? Orang orang biasa dengar. Yang pertama adalah daripada Inter-Pacific Asset Management. Okay, nama pendek dia IPAM. Okay, IPAM itu yang pertama dan yang kedua uh, syarikat saya sendiri iaitu Philip Capital okey Philip Capital so dua company ni so far lah yang mempunyai uh, private mandate yang dikenali ramai okey dikenali ramai uh, dan yang lain-lain tu ada uh, tapi very very uh, difficult to get hold lah okey anda kena jumpa uh, uh, an advisor or financial planner yang mempunyai lesen untuk uh, untuk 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 jual produk-produk uh, daripada syarikat-syarikat lain tetapi like Philip Capital, merupakan salah satu company yang memang ada lah Ada, dia ada dia punya own unit trust management company. Dia pun ada juga dia punya financial planning firm. Okay. So disebabkan itu, mereka boleh, uh, mereka ada ramai orang ataupun advisor untuk, uh, untuk, untuk, untuk jual uh, this private mandate. Okay. Interpacific, seperti yang anda tahulah, yang diuruskan oleh DDNK. So dua company eh, dua company. So so far tahu eh? Okay. So jenis private mandate, okay, jenis private mandate again saya hanya fokus pada company saya okay, daripada company saya iaitu Philip Capital sebab saya ada maklumat yang lebih lah daripada company sendiri kan. So kalau anda tengok kat sini, so saya tak, saya nak anda faham eh. So dia jenis, jenis private mandate anda akan nampak. Okay. So dekat Philip Capital dia panggil PCM. Okay, Philip Capital Management, Investment Product and Service. So first thing first, anda boleh melabur menggunakan EPF dan juga cash. Okay, take this note. Okay. So, macam sama macam unit trust, betul? EPF ni EPF apa? EPF account satu. Eh. Ha. So, nak melabur dalam PCM, nak melabur dalam private mandate yang yang apa uh, yang yang dibenarkan adalah menggunakan EPF account satu kita. So EPF dan juga cash. So cash. So kalau anda tengok kat EPF ini pun, okey, nama dia Philip Manage Account for Retirement OP Mart, okey, P Mart. Adalah beberapa jenis, okey, private mandate yang telah di di diciptakan di okey ha uh, iaitu uh, private mandate opportunity blue chip okey blue chip single stocks okey uh, ETF bermaksud kita pun boleh apa private mandate ni ada juga yang melabur ke dalam pasaran ETF exchange traded fund iaitu index fund lah okey UT pun ada juga unit trust bermaksud anda Instead of anda melabur dekat dalam mana-mana satu-satu dana unit trust, anda pilih untuk melabur melalui private mandate. Di mana anda bagi duit anda dekat fund manager, fund manager yang tolong beli, jual, beli unit trust kat luar sana. So anda tak perlu buat apa-apa. Anda tak perlu risau, oh bila nak jual, bila nak beli, tak perlu. Mereka yang akan uruskan. Okay, so ada. Maksudnya private mandate melabur dalam unit trust. Kan? Dan dividend enhanced. So ini adalah jenis-jenis uh, pelaburan private mandate uh, untuk EPF. Tetapi kalau anda tengok, cash ada lebih banyak. Okay, cash, dia ada yang Philip Managed Account, PMA, yang fokus dekat Malaysia. Dan juga ada Philip Global Wrap Account, yang dia fokus pada market-market uh, di luar negara. So kalau anda tengok, contohnya sama juga. Seperti Opportunity, uh, PMA Mini, Blue Chip. Blue Chip ni syarikat-syarikat Blue Chip lah. Okay, uh, kebiasaannya yang yang tersenarai dalam KLCI, the top 30 companies in Malaysia. Okay, 4%. Okay, PMA 4% maksudnya dia target 4%. Okay, tak adalah banyak kan, 4%. Lebih baik invest dekat dalam ASB, betul? <laughs> okay, so 4% momentum. Philip Manage U, Philip Manage Fund UT pun ada juga. Maksudnya anda bagi cash anda dan mereka akan melaburkan dekat dalam uh, pelaburan unit trust di luar sana. Okay. Dividend enhanced and absolute. Dan juga kalau kalau global, uh, dia ada dia ada so far lah. The, from my company Philip ni ada kat Singapore, Thailand, China, Japan. Okay, Philip manage fund global, Philip Asia focus, Quant and world leader. So this is to give you some ideas eh, some ideas about the type of private mandate. So private mandate ni macam unit trust lah unit trust pun ada banyak jenis unit trust tetapi private mandate ni sebab dia baru lagi tak banyak Okay, tak banyak di pasaran dan anda mungkin nak tanya saya oh ada tak yang syariah compliant so kat sini saya letak eh note syariah investing facility yang ada hijau ni Okay, yang ada hijau ni so yang ada hijau ni maksudnya ada pilihan untuk melabur ya uh, ke dalam uh, private mandate yang patuh syariah right so clear eh so this is just giving you some example again so, by call Uh, you know, there's so many out there. You need to make your own due diligence before you invest in any investment. Jumlah minima untuk melabur. Okay, so lain sedikit daripada pelaburan unit trust. So, dia ada jumlah minima. So, kalau anda tengok, melalui EPF, again, yang menggunakan EPF, syariah dan konvensional, paling rendah RM5,000, okay, uh, ke RM10,000. Ini jumlah minima. Okay, so far online account tak boleh. Anda tak boleh nak melabur melalui online. Anda kena guna orang pengantara lah. Intermediary. Okay, for EPF. Tetapi for cash. Kalau anda perasan, minima berapa? RM50,000. Okay, RM50,000. Ada yang sampai RM200,000. On average lah, RM50,000. Okay, RM100,000. So this, apa yang anda boleh faham tentang private mandate? Bila anda tengok jumlahnya. So cuba type dekat dalam ruangan komen. Okay, Kan? Apa apa yang anda faham? Cihli besar. Muhammad Haidi, orang kaya-kaya. Okay. Targeted for rich people. Okay. Alright. VVIP. <laughs> Kena duit banyak baru boleh invest. So, kan? So, saya nak tanya anda. minimal nak melabur dekat dalam ASB berapa? Ha, siapa tahu? Kan? Siapa sini yang biasa dengan instrumen ASB? ASB berapa ASB? okay so, 100 ringgit okey ah uh, saya melabur melalui online 100 ringgit lah okey uh, saya tak tahu rm ringgit kat mana okey 100 ringgit yes so nampak tak perbezaannya kenapa kita ingat okey ini saya nak bagi another perspective change eh ya, kepada anda semua yang sedang menonton dan mendengar sekarang ini uh, perspective change di mana kalau satu-satu pelaburan itu jumlahnya besar tak bermaksud ia adalah untuk orang-orang kaya tidak tetapi bila dia naikkan hard limit untuk anda melabur ke dalam sesuatu pelaburan itu, bermaksud pelaburan ini khas untuk orang yang kita panggil sophisticated investor. Bermaksud dia bukan untuk semua. Sebab itu saya tak setuju bila instrumen ini di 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 dipromosikan secara besar-besaran di luar sana. Sebab it's not meant for every single one out there. It is meant for those who are sophisticated investor. Mereka yang tahu asas kepada pelaburan. Ini bukan pelaburan nak, you know, anyone can invest. Tidak. Alright. So you want to have knowledge first before you invest in a private mandate. Sebab tu dia bagi hard limit. Sebab orang yang sanggup melabur RM100,000, RM50,000, RM200,000 ke dalam satu instrumen bermaksud mereka ni dah tahu dah okay, risiko dan pulangan sesebuah instrumen tersebut. Dan mereka juga ada beberapa pelaburan-pelaburan lain di luar sana. Right? so I want you to be very very clear. Bukan ni saya nak cakap, okay, this is not a good investment. It is a good investment if you know how to use it the right way. Okay. Then, let's talk about charge pula. Ha, ah, kan? Kita jangan main melabur je. Kita kena tahu charge-charge yang akan dikenakan kepada anda kalau anda melabur dalam private mandate ini. So as you can see, okay, ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam charge okay, yang dikenakan. Yang pertama, service charge. Okay, service charge sebab the, uh, for now, kalau anda nak melabur dalam private mandate, anda kena menggunakan orang pengantara. So this is like the, uh, orang kata apa, the sales charge lah, the agent fee. So kalau anda guna cash, 3% on every capital injection, 3%. Okay, akan dikenakan. Kalau EPF, bergantung pada EPF rate lah. So for now, it's about 1.5%. Okay, that is the service fee itu yang dikenakan sebaik saja anda melabur. Okey, orang kata apa? The front end. Selepas itu, anda pun akan dikenakan management fee iaitu 1.5% per annum. Okey. So setiap tahun anda akan dikenakan 1.5% charge. Okey, 1.5% charge. Okey. So kat sini saya nak nyatakan kepada anda charge dia lain daripada pelaburan unit trust. Okay, bagi mereka yang melabur dalam pelaburan unit trust, anda tahu annual fee, annual management fee takkan ditolak atau diambil daripada pelaburan anda. Sebab dia dah absorb siap-siap sebelum syarikat unit trust tu uh, declare or, or, or audit lah, ya finance, okay, financial year end. Itu kalau syarikat unit trust. Tetapi dekat private mandate, dia akan ambil daripada pelaburan anda. So 1.5% tu akan dikenakan ke atas duit anda. Okay, duit pelaburan anda. So anda kena tahu accrue monthly and payable quarterly. So setiap 4 bulan, uh, sorry setiap 3 bulan dia akan charge, dia akan charge, dia akan charge. Kemudian ada juga custodian fee. Okay custodian fee ni apa? Custodian fee 0.03% per annum, accrue monthly and payable quarterly. Custodian fee ni sebab private mandate itu, terutamanya private mandate yang melabur ke saham okay directly eh so maksudnya dia dia uruskan duit anda dia beli dia beli jual beli saham tersebut directly nanti saya akan tunjuklah contoh macam mana rupa private mandate nanti tetapi syarikat tu brokerage fee tu akan kenakan charge kepada anda juga custodian fee dan custodian charges 0.12% setiap pembelian dan penjualan okay not applicable for unit trust sebab unit trust tidak ada jual beli tetapi dekat dalam saham yes ada So saya bagi contoh mudahlah kalau anda melabur dalam saham menggunakan brokerage eh Bro brokerage firm kat luar sana contohnya Maybank. Kan anda setiap kali anda beli saham anda akan dikenakan charge. Okay, brokerage fee. Dan kalau anda jual pun anda akan dikenakan charge. So itu yang dimaksudkan dengan custodian charge Charges sebab pengurus dana is the same right? Dia orang uruskan duit anda, dia orang jual beli, dia orang beli saham ni, jual saham ni, beli, jual, beli, jual. So setiap kali penjualan dan pembelian anda akan dikenakan 0.12% charges okay? Oh, man. banyak kan yeah. so that's why i say you, it's not it's not as like oh dapat return saja oh return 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 tidak nak ken tahu charge juga uh, so that's why you all come to this sharing session for to this morning right kemudian ada juga early withdrawal fee 2.5% ma'ai <laughs> so kalau anda nak keluarkan duit anda, anda dikenakan lagi 2.5%. Okay, if withdrawn within 12 months. Bermaksud private mandate tak sesuai dijadikan sebagai tabung kecemasan. Okay, tak sesuai. So let's say anda invest lepas 6 bulan tiba-tiba emergency. Anda tak ada duit, anda perlu keluarkan. Anda dikenakan lagi sekali 2.5%. And last but not least performance fee. Okay, performance fee. Iaitu 10% of excess return only return more than 4% payable quarterly. Bermaksud, okay, kalau return yang anda dapat daripada private mandate anda melebihi daripada 4%, yang selebihnya itu, let's say lah, selebihnya itu like, let's say anda dapat 10%. So, lebih 6%. 6%, 10% daripada 6%. Okay, 10% daripada 6% akan dikenakan. Okay, iaitu lebih kurang 0.6%. Okay, charges, performance fee. So, why do I show this to you guys? Because at the end of the day, anda kena fikir logik lah. Sebab bila anda suruh orang profesional tolong jual dan belikan duit anda dalam pasaran saham, of course, they will incur cost. Deh? Of course. Because these people are professional, right? They are not there just, you know, pass matematik and then dia orang boleh jadi uh, apa pengurus dana tidak okay. they need to go through a very difficult test and gain a lot of experience in order for them to invest at a bigger larger scale betul so that's the fee yang dikenakan so anda kena betul-betul fikir is this for you or not for you at the end of the day for me private mandate ni are suitable for those yang memang sophisticated investor yang mempunyai cash yang banyak dan dah diversify dah dah pernah melabur dalam saham, melabur dalam unit trust, melabur dalam emas, okey. Uh, dan melabur dalam hartanah dan mereka nak you know nak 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 nak, nak diversify further. So they put some 50,000, 100,000 ke dalam private mandate. And to them, you know, no brainer, right? It's because they have multiple portfolio. Tetapi bagi mereka yang mungkin itu saja duit yang anda ada, to me this is too high level for you. Okay. Sebab bagi saya tak berbaloi hanya nak mengejar kepada pulangan semata-mata. Alright. So there you go. This is specifically again, okay, lain company have different charges. Okay. Lain company have different charges. Ada yang tidak ada withdrawal fee. Ada yang performance fee 20%, not 10% but 20%. Okay, ada yang service fee 5%, not 3%. So again, it depends bergantung kepada syarikat masing-masing. Tetapi roughly eh, roughly memang ada benda ni. Okay, roughly. These are the, uh, the charges yang anda kena ambil tahu. Right? Muhammad Hadi, performance fee tak kena untuk UT, tidak. Okay, tak ada. Uh, melainkan anda invest dekat hedge fund ataupun you know, rep fund, benda-benda yang high level. Okay. Uh, tetapi kebanyakan dana unit trust di luar sana tidak ada. Okay. So, cara melabur dalam private mandate cara melabur dalam private mandate macam mana? Siapa sini tahu? Macam mana anda nak beli private mandate? Cuba bagi tahu saya bagi mereka yang mungkin dah pernah dengar. Anda mesti tahu kan? So Hafiz, total IFC, you know you need to do your own uh, calculation. Sebab anda tak tahu sekerap mana dia jual beli. Lagi banyak dia jual beli, jual beli, custodian fee, custodian fee akan tinggi. Okay. Okay, so ada yang cakap contact Philip Capital. <laughs> right? Cari agent berdaftar. Good. Okay, Ahmad Faiz. Tak tahu, okay jumpa agent, nah agent mana nen, kan? ha. tu yang bahaya tu, okay financial advisor, okay ha. MR, muzakir, alright, okay, so I want to be very clear, eh, for you guys, very be very very clear, take note of this. Anda nak beli private mandate for now, okay, melalui marketing representative or MR, cuma clear, eh, MR, MR nama pendeknya, nama panjangnya marketing representative. That's the first one. And the second one, you can also get it from a licensed financial planners. Okay. Macam saya lah, licensed financial planners. So it's either you go to MR, okay, marketing representative ni, nama dia pun marketing representative, mendapat license directly daripada Securities Commission. And tugas mereka sebagai marketing representative, mereka market, okay, mereka pasarkan private mandate daripada company tertentulah. So kalau anda marketing representative daripada Interpac, Okay, Interpac asset management, Interpac uh, Interpac Interpacific Inter asset management (IPM). So, MR daripada IPM boleh jual produk-produk daripada IPM. MR daripada Philip Capital bolehlah jual produk-produk yang dijual daripada Philip Capital. Faham, faham ya? Eh? Ha, that is MR. Dan MR ini pun boleh jadi MR kepada beberapa company juga kat luar sana, right? So that is MR. License financial planner macam saya. Okay, saya mempunyai lesen directly dengan financial planning firm. So kita pun ada akses kepada uh, kepada produk-produk uh, what I would say uh, private mandate ini. So these two. Nah, ha, okay. So how do you check? Kalaulah anda di approach okay daripada orang di luar sana, random people out there. How do you know whether these people ada license ke tidak? So you go to this ha, nampak tu, license and registered person, public register ada marketing representative okay so i want to show it to you lah okay i want to show it to you so that you can see it live so kalau anda pergi dekat google semua nampak eh google saya so apa yang anda buat anda type securities commission okay pergi dekat securities commission normally kalau ada dekat bawah ni license and registered anda boleh klik lah tapi mungkin some of you tak ada benda ni so saya nak tunjuk kepada anda nak cari kat mana so pergi dekat securities commission malaysia Okay, semua nampak eh. Securities Commission Malaysia, anda pergi dekat mana? Anda pergi dekat resources. Okay, pergi dekat resources ni. Kat resources, kat bawah sekali, anda akan nampak license and registered person. Klik kat situ. So, bila anda klik dekat situ, license and registered person, anda akan nampak immediately, marketing representative. So, kalau anda klik dekat marketing representative, dia akan bagi, you know, uh, sen senarai. Senarai, eh? senarai orang yang ada lesen MR. Okay. Macam mana nak cari doktor? Banyak ni. Ada seribu lebih. Okay. 42 muka surat. Kan? So apa yang anda buat, macam dalam komputer saya, anda boleh search lah. Tekan butang find, find. Find siapa-siapalah. Siapa nama? Hadi eh? Ha, Hadi. <laughs> Hadi cakap dia MR. Okay. So anda boleh klik dan anda boleh cari. Okay. Uh, Abdul Hadi bin Rosli for example. Right. So you can see lah. Uh, the Malacca Securities. Okay. Uh, ada Hadi, Besan, Philip Capital Management. Nampak tak? Okay, that's how you know. Uh, Hadi bin Mansur, right? So, dia ada tulis, Inter-Pacific Asset Management Sendirian Berhad, Fund Management, and bila dia dapat License itu, okay, kat tepi ni. And cessation date pun ada. So, kalau ada cessation date, maksudnya dia ni dah matilah. license mereka dah mati. Okay, so clear eh? saya tidak ada MR. Okay. Ha, orang tanya saya, saya ada MR ke tak ada? Saya memang tak ada MR. Saya license financial planner. So, license financial planner macam mana nak tahu? Pergi dekat tempat yang sama. Instead of pergi kat marketing representative, anda kena klik dekat public register. Saya representative, type nama saya Adam. And then tekan butang search. Ada tak nama saya? Ha, cari, cari. Ada. Adam bin Zubay. Financial Planning, Philip Wealth Planners. Valid right? Licensed since 4 February 2019. So that is how you find a licensed person. And benda ni anda boleh gunakan untuk apa-apa sahaja. Okay. Orang yang orang yang kata dia licensed, anda boleh check sama ada mereka ni betul-betul licensed ke tidak. You can check their background. And this is what we call due diligence. Sebab ramai orang kat luar sana yang tidak ada lesen pun tetapi jual private mandate. Ini yang bahaya. Ini sangat-sangat bahaya dan tak beretika. So, when people say that I am licensed, I am marketing representative, I am MR, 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 check, check nama mereka, check, boleh tahu nama, boleh dapatkan nama, boleh dapatkan IC, whatever it is, you want to cross check. Ada tak nama mereka ataupun tidak? Kalau tidak ada, maksudnya mereka bohong. Sama juga kalau orang yang cakap, oh saya licensed financial planner, saya licensed financial planner. Again, kalau you can easily check. Saya dah tunjuk kepada anda cara sangat-sangat mudah. Okay, pergi dekat resources, licensed klik type nama dia orang saja. Macam nama saya, anda tak perlu type nama penuh pun. Type nama Adam dia, then check. Okay? So, clear eh? Alright. So, that is how you buy. So, kenal tak? Sekarang ni, saya nak tanya kepada anda. Siapa sini yang dah pun tahu apa itu private mandate? Cuba type saya. Type saya dekat dalam ruangan komen. Okay? Saya nak baca orang-orang yang dekat dalam um, Facebook. Uh, kesian kat Facebook. Uh, saya MR berdaftar okey minimal berapa putri saya dah explain eh tadi minimal kalau cash normally 50000 kalau EPF 5000 saya faham eh okey daniel adam still kurang tapi it's okay okay it's okay so basically i'm i'm just uh showing you the basic eh the basic so that's the first part okey so i want to end this with a quote by one of my favorite mentor okey Uh, siapa sini tak kenal kan Warren Buffett di mana beliau cakap I never invest in anything that I don't understand kalau anda nak selamatkan duit anda anda nak menjadi seorang pelabur yang bijak ikutlah dengarlah cakap atuk Warren Buffett ini okey dengar kalau anda tak faham sesuatu instrumen itu, jangan melabur. Tambahkan ilmu. Bukan tinggalkan terus. Tidak. Eh? Saya tak nak cakap anda tinggalkan being ignorant. Okay? Ignorant is the Orang kata apa? The most expensive things in the world. Being ignorant. Sebab anda akan hilang peluang-peluang besar di luar sana. So you don't want to be ignorant. Tetapi you want to really understand. Okay, whatever investment. Apa saja pelaburan yang anda nak laburkan duit anda, pastikan anda faham betul-betul. Ikutlah apa yang Warren Buffett selalu cakap. I never invest in anything that I don't understand. Kalau anda baca eh buku uh, buku autobi autobiografi Warren Buffett, okay kisah Warren Buffett ini, beliau mengambil masa yang sangat lama sebelum beliau melabur dalam company teknologi company, okay sangat lama. In fact, ya yeah, beliau melabur dalam syarikat Apple baru saja, okay baru few years ago. Kenapa? Sebab beliau betul-betul nak fahami dulu industri tersebut before he invest, okay. So sama juga kepada anda semua, tak kisahlah anda nak melabur dalam private mandate ke, cryptocurrency ke, pelaburan emas ke, pelaburan saham ke. Sebab saya dapat soalan ni banyak kali daripada orang ramai. Dia tanya saya, macam mana nak mula melabur dalam pasaran saham? I mean, you need to go and learn, right? That's the answer. Patut tak saya melabur dalam emas? Again, soalan-soalan yang saya dapat macam ni kan. Patut ke saya melabur dalam property sekarang? You know, like to me, it's like, The fact that you ask me that question, it means that you are not, you don't really understand the investment vehicle. You need to understand first, then you can make your own judgment, okay? So, yeah. So, this is one of my favorite quote lah, okay? Let's move on to the second point, okay? The second part, which is the risk and return. Berbaloi tak melabur dalam pelaburan private mandate berbanding dengan pelaburan lain? Ha, right? So, dekat kind dalam of risk and return ni, I think the the uh, the point that I want to show you guys, number one is any investment, again eh, any investment, write this down. Tulis, setiap pelaburan, tanya diri anda, pelaburan ini sah ke tidak sah? Ah, oh, tolonglah. Saya dapat macam-macam eh, orang tanya saya, pelaburan XYZ ni bagus ke tak bagus? Pernah dengar tak pelaburan ABC? Pernah dengar tak pelaburan DEF? I'm like, I'm not your library. Okay, saya bukan library anda. So what we want to do is we want to make sure that pelaburan yang anda melabur itu sah ke tak sah dari segi undang-undang dan dari segi regulator. So dekat dalam Malaysia ini, setiap pelaburan sepatutnya dipantau oleh syarikat apa? Syarikat apa? Tahu ke tak tahu? SC, yes betul Muhammad Hadi Securities Commission. Every investment has to go through them. Securities Commission dan juga Bank Negara. So kalau mereka red flag a certain platform. Maksudnya, you go with your own risk. Kalau anda rugi, jangan salahkan sesiapa. Okay, anda boleh menangis seorang-seorang kat penjuru katin. Okay, because that is your own fault, right? Because you invest in an investment yang tak regulated. It's your own risk. So, adakah private mandate pelaburan yang sah? That's the first thing you need to ask yourself. So again, dalam sepanjang presentation saya hari ini, saya ada ambil dua contoh company, right? Philip Capital dengan Interpac. So we want to know, Are these companies legit or scam? Okay, so kita tengok Philip Capital. So kalau anda pergi juga dekat dalam SC ya, eh, yang tempat yang saya tunjuk tu kan, di mana anda boleh uh, pilih representative individual, companies and individual. So kalau anda klik company, anda type Philip Capital, anda tengok eh Philip Capital ada license tak? Ada eh license fund management. Philip Capital ada license fund management in relation to portfolio management anniversary date 17 Januari 2022 valid okay? dan dia dapat license ni since berapa uh, ya yeah. license since 16 Januari 1997 maksudnya dia dah memang company yang sah lah dari segi undang-undang Okay, so setiap pelaburan yang mereka buat pun uh, dapat kelulusan daripada SEC termasuklah private mandate itu untuk Philip Capital let's talk about Interpac Interpacific Asset Management atau IPAM ada lesen ke tidak ada lesen. Again, you can type their name and you can see that Inter Pacific pun ada lesen since 19 Julai 1996 dan anda baca eh, apa yang dia dapat License dealing in securities, okay, dealing in securities restricted to unit trust and fund management. Okay, fund management in relation to portfolio management. So maksudnya mereka boleh buat okay, dana unit trust boleh dan fund management iaitu private manage. Okay, private mandate pun sama juga anniversary date 25 Julai 2022. Maksudnya masih lagi valid. So far clear. So that's the first step. Okay, risk and return. Don't talk about risk and return kalau benda ni pun tak lepas. Kalau benda ni tak lepas, macam saya cakap, tidak ada siapa yang boleh menghalang anda untuk melabur. Tetapi kalau anda rugi duit, anda kena tanggung sendiri. Right? So yang kedua, Adakah pelaburan private mandate ini mampu memberi pulangan yang tinggi? Ha. So this is the fun part. Eh. Ha, orang dalam industri yang tahu kisah sebenar. Okay, orang kat luar mungkin tak tahu. So saya nak dedahkan kepada anda semua. So kalau ada tengok kan, pernah nampak gambar-gambar macam ni. Saya, you know, saya type, saya type private mandate kan. Anda saya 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 cuba cuba anda pergi dekat Google, okey, Google, pergi kat image, type private mandate, apa yang anda anda akan nampak. Memang lah, macam-macam kan. -macam, ha. Ini je gambar yang tidak ada poster, tidak ada company. Okay, tidak ada nama company. Tetapi you know, you can see this kind of investment. Private mandate performance. Invest in January 71 peratus. February 84 peratus. Okay, March 69 peratus. Oh, my saya. Siapa sini yang kalau nampak pelaburan ni? Apa? What What comes to your mind? First thing first. When the first kali yang keluar dekat minda anda. Wow. Oh, uh, Najwa, you read my mind. Wow. <laughs> yes. Nak invest investors. Masya Allah, Amirah. Okay, Amirah. Okay, again. Okay. Tengok balik video ni. Okay. Uh, apa saya cakap? Okay. Risiko tinggi. Okay. Untung banyak. Wow. Ada yang cakap scam. Right? Study. Okay. Uh, kena study. So, you know, top performers within 13 month investment 140%. Wish like, you know, Uh, normally apa yang kita belajar di kind of investment kita akan cakap scam right but coming from me right so this is the actual investment return eh uh, the actual investment return in fact you know uh, saya tak perlu nak suruh lah okay is an investment by IPM okay Interpac Interpacific Asset Management uh, yang invest ke dalam pasaran US equity syariah right So you can see memang January return 11.79%. February 3%. Okay March negative -4%. Again eh this is this is the monthly return eh setiap bulan. Setiap bulan ni dapat 11%. February dapat 3%. March negative -4. April 18%. May 12%. Wow kan eh, memang wow. So it's an actual actual return eh at the end of the day uh, sepanjang tahun 2020 return ini dapat 178% hampir dua kali ganda eh dua dua ratus peratus maksudnya tiga kali ganda daripada pelaburan anda so kalau anda invest kat sini about dua twenty thousand boleh naik up to like about close to seventy thousand so adakah pelaburan ni bagus okay adakah pelaburan ni bagus so I want to I want you guys to learn this very very important concept okay very important concept write this down okay again write this down this is very very important tulis somewhere past performance does not reflect the future performance. Okay. Uh, seperti apa yang Daniel Adam cakap eh. FOMO terus. Yes. Orang FOMO ni sebab dia ingat benda yang berlaku di yang lepas akan berulang lagi sekali. Tidak sama sekali. Alright past performance does not reflect the future performance. Kenapa saya cakap begini? Sebab yes, orang yang invest pada bulan Januari, satu hari bulan satu tahun 2020, yes, you dapat 174%. Tapi let's let's look at orang yang invest bila? Okay, pada 10 Disember. Eh? ah uh, this is again the same fund. The same fund. Eh? I take the same fund. Okay. Again, I'm not going to, I'm not bashing anyone. Eh? This is all about understanding how to invest. Orang yang faham akan dapat return yang besar. Orang yang tak faham, orang yang FOMO, tak berapa banyak lah. Okay? Tak berapa banyak return. So, this this person invest bila? 10 Disember 2020. So, kalau saya balik semula, okay? orang yang invest kat sini dapat 178%. Okay, let's say orang yang invest kat bulan Disember. Okay? Disember ni, 10 Disember kat sini. Berapa return yang dia dapat? Kita nak tahu kan? So, 30 Disember dia punya investment dia okay in USD sebab dia invest ke pasaran global, okay 46 ribu, wow banyaknya duit dia kan. Kalau kita ambil 50 ribu dah 220 ribu, okay so this is you know this this guy ni memang uh, confirm lah uh, what you call it um, uh, can be you know uh, have a lot of cash yeah, have a lot of money. Tapi market value at 16 April 2021 it's 48,000, okay bermaksud ROI in 5 months masih untung tetapi dalam masa 5 bulan is 2%. It's not 178%. Itu yang saya nak anda faham. Sebab market past performance does not indicate future performance. Benda ni anda kena betul-betul faham guys. So kalau anda tengok sesuatu fund itu bagi return yang tinggi, anda kena tanya diri anda, kenapa return ni tinggi? Sebab tahun lepas, tahun 2020. Jangan cakap fund itu je, banyak fund memberi pulangan yang luar biasa fund yang bagi pulangan 50 60% ni biasa. Anda boleh tengok bersepah-sepah. So tak semestinya satu tu. Kena tahu kenapa sebab tahun lepas tahun 2020 pada bulan Mac apa yang berlaku? Jatuhnya pasaran saham. Apabila jatuhnya pasaran saham ramai orang, okey ketika itu government pun banyak pump in a lot of money. Rakyat kita dapat macam-macam duit daripada moratorium lah, daripada i-lestari ketika itu ingat lagi, okey. Daripada banyak bantuan daripada bantuan pihakin rakyat kat, kalau, kalau, kalau kat Malaysia tapi kalau kat luar negara pun benda yang sama berlaku. So orang ada banyak duit. Bila orang ada banyak duit, apa yang mereka buat? Mereka laburkan. Okey. Mereka pump in the money into the market itself. Not only that the government pump in the money into the industry. So sebab itu naiknya sesuatu saham itu dengan sangat-sangat drastiklah okey pada ketika itu. Tetapi apabila apa yang naik akan jatuh kembali. Sebab apa? Logik akal bila orang yang invest di awal yang dah dapat 178%. You ingat orang ni tak jual pegangan mereka. Confirm mereka akan jual pegangan mereka. So bila ramai-ramai orang jual pegangan mereka di atas, apa yang akan berlaku? Supply dan demand. okay? So bila supply dah tidak ada, demand oh sorry, demand dah tidak ada, supply banyak, okey apa yang akan berlaku? Harga pun akan mula jatuh. Okey. Kalau tak jatuh pun kalau naik pun dia takkan naik tinggi dah. Dia dah tepu. Okay, dia naik pun. Orang kata apa? Macam tadi lah. Okay, 5 bulan baru 2%. Sedangkan tahun lepas, woo, uh, naik 100%. Right? So you want to understand this. Okay? I give you another example. Lah, private managed account. Okay? Mini PMA. Sama juga as of March 2021. Anda nampak. Okay, return dia memang terbaik lah. Then start. Again, this is from Philip Capital. You can see that. Uh, mini PMA return yang anda dapat. Community return 152%. And benda ni, data ni lagi bagus, lagi tepat sebab dia long. Lama. Tadi tu setahun je. Setahun je. Hanya pada tahun 2020. Okay. Yang ni you can see, 2010 sampai 2020. Returnnya. Okay. And you can see that annualized return is about 8.6%. Annualized return ni maksudnya setiap tahun. Berapa pulangan yang uh, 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 private managed account mini PMA ni dapat. Berbanding dengan KLCI, okay, the benchmark. So you can see, it goes up. But you know, you want to ask yourself, kalau you beli kat situ apa yang jadi? Apa yang akan jadi? Kalau you beli kat situ. You nampak know ni tinggi ni. Ui banyaknya, banyaknya naik. Oh banyaknya naik. Okay, I nak invest lah. You invest kat sini. Apa yang jadi? Okay, sejuk eh. Drop, drop, drop. drop. Sama juga. Sama juga. Bila you invest kat sini. Ui naik, naik. ni. Dengan naik ni. Up trend, up trend. Beli, beli. Beli. Bob. Apa yang jadi? Okay, senyap. So you nak beli kat mana? You nak beli kat bawah. Okay, you nak beli bila harganya dekat bawah. Bukannya harganya mencanak ke atas. Sebab apa yang naik akan jatuh. Apa yang naik akan jatuh. Apa yang naik akan jatuh. Benda ni, you know, it is applicable for all investment out there. Bagi tahu kat saya, satu pelaburan yang naik saja daripada sejak Azali sampai habis. Sentiasa naik. Tidak ada. Okay, tidak ada akan jatuh. Tidak ada, right? emas ke pun sama juga. Cryptocurrency pun sama juga. Termasuklah dengan pasaran saham. So this is what I mean by how it looks like. Eh. Kan saya cakap kepada anda, uh, kalau anda beli unit trust, anda hanya tahu unit trust apa yang anda beli. Tetapi kalau anda melabur ke dalam private mandate, anda akan nampak eh, dekat statement anda, jual beli, jual beli, jual beli. So anda nampak eh. Uh. Okay, then please, please, please. This is not a buy call. Eh. Anda tengok tak bermaksud it is time to enter. So you can see, bermas, gas, harta legal, anda dapat nampak eh, dia invest berapa ni? Pada harga RM1.50, rm sen, Okay, sekarang harga RM1.47, tengah loss. Okay, loss minus 2%, for example. Ada yang loss minus 17%, ada yang loss minus 20%, ada yang dapat untung, 53%. Wow, kat mana ni? MMC Corporation, okay. Ha, beli pada harga RM1.18, sekarang harga RM1.82. Anda nampak pergerakan saham anda itu. Macam dalam CDS account, kan anda nampak jual beli, jual beli, jual beli, jual beli. That is how it looks like uh, in a private mandate. Okay, dalam mana-mana private mandate. So, this kind of investment. Okay, start investing. Start investment on 4 June 2021, 24,000. Market value pada 9 Ogos, 22,000. So, it's a loss, right? ROI after 2 months, minus 5.12%. So, apa yang kita boleh belajar, guys? Again, okay. any investment, any market out there akan ada untung, akan ada rugi. So that's the risk and return scenario. At the end of the day, ada kena tanya diri anda. Kenapa anda melabur dan yang kedua is adakah sekarang ini masa sesuai untuk melabur dalam sesuatu dana tersebut. Right? So again, you know, I really love this guy. Uh, you know, Warren Buffett, siapa yang tak suka uh, Sebab dia pelabur yang Sangat terulung, tetapi at the end of the day He's a philanthropist He, Philanthropist, and not only that He's also very humble Okay, humble So, dia mengajar kepada kita yang Anda boleh jadi billionaire, tapi anda masih lagi humble So, apa Warren Buffett cakap Risk comes from not knowing What you're doing Seperti apa yang anda semua cakap lah Okay, four more fear of missing out. Anda nampak, oh, fun-fun kiri kanan bagi 50%, anda pun terjual okay, dengan return yang diorang apa, uh, promosikan kepada anda. Tetapi at the end of the day, you need to understand what you're doing. Okay, risk come from not knowing what you're doing. So, point di sini, bila orang tengah tamak haloba, okay, when people are greedy, be fearful. Okay, be fearful when others are greedy. So, bila anda nampak harga, sesuatu harga tu naik mencanak, jangan kejar harga tersebut. This is not how you invest your money. It's never that way. You want to invest, you want to invest when the price drop. Bila harga kat bawah. Dan anda kena tanya diri anda, harga kat bawah ni, adakah dia akan berkekalan harga kat bawah selama-lamanya ataupun tidak? So ini bergantung kepada ilmu pengetahuan anda masing-masing. So for example like Amerika Syarikat kan. Bila apa yang berlaku pada bulan 3 tahun lepas. Bila market drop. Okay market jatuh at that time. If you ask yourself lah at that time, eh, logically, apa yang berlaku adalah wabak COVID-19 melanda satu dunia. Orang tak boleh nak keluar. Tapi saya nak tanya anda, apa yang berlaku dengan syarikat-syarikat teknologi di mana ketika itu IPAM, eh, DDNK, invest banyak ke teknologi. In fact, kalau anda tengok portfolio beliau ketika itu 90%, more than 90% invest ke dalam sektor teknologi. So saya nak anda tanya balik diri anda. Bila berlakunya COVID-19, adakah syarikat teknologi seperti Facebook, Google, Amazon, adakah syarikat-syarikat ini Zoom, adakah syarikat ini akan rugi ketika COVID-19? Syarikat ini tak kisahlah anda duduk rumah ke, lockdown ke, berjalan seperti biasa. Malah, lagi ramai orang akan apa, consume Facebook, Netflix, Amazon, Microsoft. So, The point is, bila you dapat this kind of opportunity and you can see the opportunity, bila orang lain semua lari lintang pukang, when you invest, that's when you get the most return. So at the end of the day, is what? Risk comes from not knowing what you're doing. So kalau anda tak tahu apa benda yang anda buat, anda hanya ikut saja orang kiri dan kanan anda, saya nasihatkan kepada anda, janganlah, jangan masuk dulu. Belajar dulu, tambahkan ilmu pengetahuan. Kenapa harga ini naik? Tanya diri anda. Kenapa harga ini naik? Adakah harga ni akan jatuh? Okay, akan jatuh. Akan jatuh ke tidak? So kalau anda faham benda ni dan anda akan uh, elak daripada membuat kesilapan. Alright? So itu uh, sekadar itu saja ceramah saya pada hari Jumaat ini. Okay? Alright. So there you go. The second part. Risk and return. So for now, I hope that you know. Whatever investment out there yang bagi return yang tinggi. Eh? Yes, tinggi. Tunggu dulu. Sabar dulu. Biar dia jatuh dulu. Kalau nak masuk pun, biar dia jatuh dulu. And walaupun dia jatuh pun, tanya diri anda. Relevan lagi tak pelaburan ini? Pelaburan ini boleh naik lagi ke tidak? Kalau tak boleh, no point lah. So, dia jadi macam hype lah. A one off hype. Naik. That's it. That's it. Okay. So, kalau if you miss the window of opportunity, you miss it. So, cari peluang-peluang lain. So, part yang ketiga, the last part for today is the misconception. Ah, okay. Salah faham masyarakat terhadap pelaburan private mandate. Mudahnya nak kaya. Adakah mudah nak kaya? Eh? So this is very very important. The misconception. Saya ada tiga misconception yang saya nak kongsikan kepada anda. Misconception yang pertama berkenaan dengan private mandate ini. Iaitu you invest dalam private mandate mempunyai trading mentality. It's not a trading mentality guys. Okay, Trading mentality ni maksudnya anda mempunyai uh, pemikiran short term sebab anda nampak cara pelaburan private mandate itu di mana adanya jual beli saham okay, dalam masa yang begitu singkat. So anda bergantung harap pada fund manager, okay, FM tu fund manager, eh, fund manager untuk tolong jual dan belikan saham untuk anda. So anda rasa macam ah, it's a short term. Okay? So macam main saham, kan main saham kan short term kan? Masuk, dalam sebulan dapat 10%. Wow, untung. Okey, keluarkan. Tidak. Okey. Private mandate adalah untuk pelaburan jangka masa sederhana dan panjang. It is for medium to long term punya investment. Okay. Medium to long term. Similar to unit trust. No point you want to invest short term to a private mandate. Anda tak tengok ke charges yang saya dah tunjukkan kepada anda? Okay. It's a high fee investment in fact is the highest fee eh ha, highest fee kalau dalam pelaburan lah dalam konteks pelaburan tersebut so when there's high fee it means that you want to go for long term kenapa long term sebab anda nak dapatkan compounding effect compounding effect tu yang anda nak dan trust me okay private mandate tidak sesuai untuk short term trading so please don't invest in private mandate for one year melainkan anda melabur pada awal tahun 2020, anda dapat 178 peratus, okay? Dan anda happy dengan pelaburan anda, anda keluar. Ya, yeah, double kan? Eh? Let's say anda letak 100 ribu jadi 200 ribu. Kan best? So, yeah, you can exit. Kalau tak nak exit semua pun, you exit. You trim down. Okay, jual 100 ribu, dapat balik modal you, lagi uh, yang keuntungan 100 ribu tu, you biar. Biar dia beranak pinak. So, yang ni you pergi cari kat pelaburan-pelaburan lain pula. Right? So, it's not for trading. Yang kedua, higher return. Orang ingat, melabur dalam private mandate, menjamin higher return. Okay, again it's wrong. Okay, this is misconception number 2. Di mana anda rasa okay individual portfolio managed specifically by fund manager will surely give higher return? Ia ada sebab tadi kan saya dah bagi tahu kan definisi private mandate ni perbezaan dengan unit trust. Unit trust ni fund manager manage a whole pool of fund betul? Fund tu besar. Tetapi kalau private mandate ni Contohnya kalau anda ada 200 ribu, dia hanya manage 200 ribu anda. Okay. Yes, it is true. Tetapi anda pun kena tahu, fund manager manages 100 or thousand of accounts under the same mandate. Bermaksud kalau anda melabur, saya ambil contohlah. lah. Uh, tadi saya tunjuk uh, PMA Mini kan? Uh, Private Mandate Mini. So kalau anda melabur dekat private mandate mini sekalipun, walaupun anda melabur dekat private mandate mini, anda letak RM200,000. Tetapi ada ramai lagi orang yang beli private mandate mini tersebut. So di mana fund manager kena manage. Bukannya anda seorang saja, tetapi beberapa account. Okay. Secara individual. Itu maksudnya. So at the end of the day, You rasa as a private uh, fund manager boleh tak manage duit anda every single day or every single hour? Memang tak ada kerja lain lah fund manager tersebut. So, dia mentality eh, as a fund manager for a private mandate, they always think long term, not short term. Long term. Kalau long term, yes. I pilih company yang bagus, fundamentally good, timing pun cantik, tengah jatuh, okay, ada outlook yang bagus, okay, I invest. Yes, dia akan jatuh, naik turun, naik turun, naik turun tetapi long term for one year, three years, five years. Okay, company ni sebagai fund manager tersebut lah, dia percaya yang company ni boleh naik. That's the mentality. So you want to share the same kind of mindset. Past performance is not an indicator of future performance. So walaupun, let's say lah, private mandate uh, you know yang bagi 100%, 100 okay, plus-plus tu itu, tengok return dia tahun ini. Boleh tak dia mirror return yang 100% itu? Or even lah, kalau kita ambil half word, 50%. Can it give 50% with this current market right now? I doubt it. Okay, sekarang dah bulan Ogos kan? Anda boleh tengok sendiri. What is the return? I doubt it. Sebab market Amerika dah dah kat puncak dah sekarang. Okay? Dah berada di puncak dah. Is tunggu masa je. Alright? So, you want to have knowledge. And last but not least, last but not least, it's the most important thing in any investment. Understand fundamental of investing. Kenapa you melabur? Kenapa you melabur? Cuba tak? So saya nak buat latihan eh. Again, this is another mind shift. Kenapa anda semua melabur? Cuba tak dalam ruangan komen. Ha, ah, dah agak dah. Lobet untung, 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 untung. Semua nak untung. Okay? Semua nak untung. That's the wrong mindset. Orang melabur bukan nak untung. Orang melabur sebab nak capai sesuatu matlamat kewangan. Ada matlamat, kena ada matlamat. Kalau tidak ada matlamat, sekadar untung saja. trust me, you will never achieve your goal. So kalau anda nak 50% return, so anda akan terburu-buru mencari pelaburan yang memberi return 50%. Sedangkan anda tak nak 50%. Anda nak apa? Contohnya anda ada 100 ribu, anda nak gandakan 100 ribu jadi 200 ribu supaya dia boleh top up ke tabung persaraan anda. So daripada 200 ribu itu, anda backtrack kira berapakah pulangan yang anda perlu dapat. Mungkin anda hanya perlu dapat 8% sahaja. Jadi cari pelaburan yang boleh bagi consistent return 8%. Bukannya satu kali satu tahun bagi 100%, tahun depan bagi negatif 50%, matilah. You don't want to find this kind of investment. You want to find what kind of investment? Investment that can give consistent return. Sebab at the end of the day, at the end of the day, anda nak 200 ribu, anda tidak tak nak 100% return dalam satu tahun. Kemudian, ketika anda perlukan 200 ribu, duit anda tinggal 50 ribu. Okay, that's the last thing that you want to do. And benda ni yang ramai orang buat silap. Orang buat silap sebab mereka keluarkan duit daripada EPF mereka, mereka melabur sana sini, start a business. Dalam masa 3 tahun duit EPF habis. Itu yang bahaya. Sebab mereka tidak ada matlamat. So, betulkan balik mindset cara anda melabur. Jangan kejar pada pulangan semata-mata. Tengok balik berapa yang anda nak, apakah matlamat kewangan anda? Kena tahu. Kemudian reverse engineer, kira berapa return yang anda perlu dapat. That's the safest way to invest your money. Okay. Iaitu fundamental of investing. Saya tulis dalam buku Golden Rule of Investing saya. Right? Ha. Uh. And the third misconception, last but not least, syariah status. Ha. Uh, so, ni topik ni agak sensitif. Ha. Uh, right? Tapi, um, you know, I think this is very, very important sebab saya nak, saya nak, saya nak, saya nak uh, maklumkan kepada anda lah. Okey berkenaan dengan syariah status terutamanya bagi mereka yang muslim right so benda-benda ni pelaburan ini kita jangan main-main okey kita jangan main-main sebab at the end of the day uh, duit keuntungan itu akan jadi darah daging kita right so syariah status the misconception semua PM ni private mandate eh ha, bukan perdana menteri private mandate okey semua private mandate yang didakwa patuh syariah boleh dipercayai so apa misconception yang saya cuba betulkan di sini adalah bila anda dengar oh private mandate ni patut syariah anda terus make assumption ini patut syariah. Bagaimana jika saya cakap tidak? Tidak semestinya. Kenapa? Sebab syariah private mandate buat masa sekarang tidak wajib untuk mempunyai penasihat syariah seperti pelaburan unit trust. So pelaburan unit trust seperti yang anda tahu. Okay. Setiap pelaburan unit trust yang patuh syariah mereka mesti ada a syariah advisory body yang memantau sama ada pelaburan ini mematuhi syariah ataupun tidak tapi untuk private mandate belum ada lagi okay, belum ada lagi Itu yang pertama yang kedua walaupun ada penasihat syariah tidak menjaminkan pelaburan private mandate itu 100% patuh syariah kenapa saya cakap begini Okay, kenapa saya cakap begini? Saya bagi contoh. This is an example, eh, a real example. Okay, saya tak nak bagi tahu nama company ni, company mana. Tetapi this is how it looks like kalau anda invest okay, ke dalam uh, private mandate. Terutama yang yang melabur ke luar negara. Okay, sebab yang melabur ke luar negara, obviously there's no one to monitor the status, syariah status tersebut. So mungkin anda tak faham. Okay, mungkin anda biasa nak tengok, okay, anda tahu Apple lah. semua orang tahu Apple kan. Activision Blizzard. kalau anda main game, anda tahulah Activision Blizzard ni apa kan. Electronic Arts, EA pun again game. Okay, Microsoft. Okay, anda tahu Microsoft. But some of the name mungkin anda tak faham. right? Like ProShare. Apa benda ni kan. Texas Instrument Incorporated yang buat cal apa? calculator. Okay. So you can see that a lot of the investment, invest kat uh, uh, technology stocks di Amerika Syarikat. But I want you to look at this particular share, okay? Iaitu TQQQ. This is a ETF leverage share ini mungkin share yang compliant, tetapi bila you main derivatives, okay? Derivatives ni maksudnya leverage lah, okay? Leverage. Maksudnya anda tidak melabur directly, tetapi anda menggunakan instrumen-instrumen pelaburan yang ada di luar negara, tetapi Instrumen ini tidak patuh syariah. So point di sini, yes, patuh syariah. The investment, the stocks can be syariah compliant. Okay, walaupun ada syariah advisory body, mereka tak boleh nak kawal cara anda melabur. Saya bagi contoh, kalau anda beli sesuatu saham directly, okay, yes, syarikat Apple, dia buat phone, buat komputer, there's nothing non syariah about the company. Jadi syariah compliant. Okay, dari segi uh, apa? Uh, dari segi uh, status syariahnya. Tetapi let's say saya beli option. Option saham Apple. So option saham Apple buat masa sekarang ni, option tidak ada satu lagi yang patuh syariah, terutamanya di luar negara. So walaupun mother share itu saham tersebut patuh syariah, tetapi cara kita beli tidak patuh syariah, hukumnya apa? Jatuh tidak patuh syariah. Tak kena pada caranya. Anggur itu halal tak halal. Anggur halal, betul? Anggur halal. Tapi anggur itu kalau anda buat jadi arak, jadi halal ke tak halal? Dah jadi dah, dah, dah jadi tak halal. So ini yang saya maksudkan. Okay? So this is another thing that saya nak anda semua ambil tahu. So bila orang cakap. Invest lah kat private mandate ni. Patuh syariah, patuh syariah, patuh syariah, patuh syariah. Always, always, always ask them. Okay. Betul ke patuh syariah? In fact, benda ni kami pernah tanya. Yes. Benda ni memang diorang pun tak boleh nak cakap. Okay. Dia syarikat tersebut lah. Uh, walaupun dia dapat, dia, dia, cakap dia ada syariah advisory body. Doesn't mean that teknik itu betul. Okay. So, yeah. And uh, Sebelum ni saya ambil quote daripada Warren Buffett. Okay. So ni saya ambil quote daripada guru kepada Warren Buffett. Nama beliau Benjamin Graham. Ah, okay. Siapa sini yang pernah baca buku beliau? Oh, The Intelligent Investor. Saya bila saya baca pun saya memang tak faham. Sangat-sangat. Okay. Orang, kata, orang kata apa? Super technical. So guru kepada Warren Buffett Benjamin Graham cakap apa Even the intelligent investor is likely to need considerable willpower to keep from following the crowd So point ketiga di sini the misconception banyak misconception ni terjadi sebab anda FOMO anda tengok apa yang orang lain buat Eh orang lain cakap benda ni syariah compliance boleh dia boleh invest So anda pun ikut the herd mentality ikut sahaja sebab itu Benjamin Graham cakap benda yang bagi saya sangat-sangat powerful. Orang bijak pandai sekalipun, betul-betul susah nak kawal diri dia daripada nak ikut apa yang orang lain sedang buat. Sebab that perasaan FOMO, fear of missing out. Okay. So this is very very important guys. Okay. So there you go. Itu saja yang saya nak kongsikan kepada anda. Saya harap perkongsian saya hari ini you know, sesuai untuk orang yang mungkin first time dengar private mandate, okay? Dan bagi mereka yang pernah melabur dalam private mandate, anda uh, harapan saya selepas ini anda akan tahu dengan lebih mendalam tentang pelaburan ini, right? So part one, private mandate, legit or scam, okay? So beware of the scams, go for the legit, and anda tahu macam mana nak check, eh? How do you check whether the person that is selling you the private mandate ada license ataupun tidak, okay? Dan part two, the risk and return everything that give you high return also associated with a high risk. Okay, ada risikonya sendiri. So, anda tak boleh nak gunakan past performance sebagai indicator of your future performance. That's the wrong way. Okay, that's the wrong way. And the last but not least, part three, which is the misconception. Ada tiga eh, salah faham masyarakat terhadap pelaburan private mandate ini. Yang pertama tadi apa? Trading mentality. You want to go trading, Jangan main dekat private mandate Pergi belajar melabur dalam saham directly Itu yang pertama Yang kedua tadi Higher return Doesn't mean private mandate give higher return than the rest Tidak eh It's all about the timing tu Masuk bila Okay Macam orang cakap Oh saya beli property tahun 2008-2009 Okay saya jadi jutawan Yes sebab you beli timing you kena Just before the property bull run Okay Pada tahun 2010 sampai 2015 harga property naik gila-gila eh, -gila, naik mencanak ketika itu. So you belilah apa property pun, kalau you beli apa-apa property pada tahun 2008 2009, InsyaAllah, you akan dapat keuntungan. Tapi orang yang beli pada tahun 2016 2017, hmm, okay, not so much ah, not so much. Okay, mungkin rugi pun ada. And last but not least, the misconception. Okay, the misconception, oh sorry, the last misconception which is the syariah status. Again private mandate Is such a new Investment vehicle Okay Baru saja di pasaran So Benda ni tak Ada lagi So you need to Really do your own due diligence Especially for those Yang memang-memang particular Tentang Bab-bab syariah Compliance ini Saya Memanglah Saya memang benda ni Bagi saya uh, is, uh, Orang kata apa Principle saya Kalau saya nak melabur Saya pastikan Ianya 100% Patuh syariah Alright So uh, That's all I have Okay uh, Bagi mereka yang nak Okay, siapa sini yang nak sambung belajar lagi dengan saya? So rasa webinar ni best tak best? Best tak best? Cuba type dekat dalam ruangan komen, Okay, uh, give me some apa? Uh, ego boost. <laughs> Alright, thank you very much eh. So siapa sini yang nak sambung belajar? Dan lebih baik siapa yang nak belajar dengan saya secara percuma? Type saya di ruangan komen. Okay, type saya di ruangan komen. Both dekat dalam Zoom dan juga dekat Facebook. Okay? Type saya, type saya dekat ruangan komen. Wow, we have uh, close to 400 people Eh? Awesome. So bagi mereka yang nak belajar, okay, ha, secara percuma, senang saja. First, okay, ada dua cara yang eh. pertama, go to my Facebook group, ask Dr Adam. Okay, ask Dr Adam. is a free group. Okay, it's is a private group tapi free. Okay, untuk anda join. Sekarang kita dah ada 25,000 members inside here. So dekat dalam grup saya ni dekat bahagian guide kalau anda klik dekat guide, okey, anda boleh scroll bawah kat guide 13. Saya ada buat satu perkongsian tentang jenis-jenis pelaburan di Malaysia. So, yes, hari ni kita kita sentuh pasal private mandate dengan sangat-sangat mendalam. Terima kasih buat lagi sekali kepada pihak ASNB kerana menganjurkan uh, webinar ini tetapi saya juga telah go through eh different investment out there. Termasuklah robo advisor, emas, saham, property. So anda boleh tengok. Sambung lagi lah. Sambung belajar. Dan juga about active investment versus passive investment. Right? So private mandate is what I consider as passive investment. Sama juga seperti ASNB. It's a passive investment. Maksudnya anda labur duit anda, anda biar fund manager pengurus dana tu uruskan duit anda. Okay, so you can watch this too. Uh, I think it's very it's relevant to our topic for today. Cara kedua, okay, bagi mereka yang mungkin tak tahu, uh, saya pun ada YouTube channel. Alhamdulillah, again, yang dah grow so big right now. Okay, so you can go to Dr. Adam Zubay. Again, Dr. Adam Zubay dekat YouTube channel saya dan kalau anda klik dekat playlist. Okay. Saya ajar anda macam mana nak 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 uh, nak gunakan YouTube channel saya dengan sebaik mungkin. Bila anda klik dekat playlist, anda akan nampak banyak topik-topik yang saya dah buat. So, topik berkenaan dengan topik hari ni lebih kepada pelaburan ASB dan unit trust, okay? Seperti saya cakap tadi, saya gunakan unit trust sebagai cara anda bandingkan okay? dengan uh, private mandate supaya anda lebih faham. Alright? So, there's a lot of different different uh, investment um yeah perkongsian tentang pelaburan-pelaburan lain yang saya dah kongsikan dekat dalam YouTube channel saya. Alright? So, as promised 11.30 setengah dah sekarang. Anda semua masih di sini. So, seperti yang saya janjikan. Okay. Anda semua akan dapat hadiah istimewa daripada saya. Sebab kita cakap soal pelaburan, saya nak hadiahkan kepada anda my book, The Golden Rules of Investing. You can read this. It's a very easy read. Okay. Uh, if I'm not mistaken, about 20 or 30 pages lah. Okay. So, how do you get this? Okay, go to adamzube.com forward slash golden. Okay, adamzubay.com forward slash golden. Right. So, saya ulang lagi sekali. Adamzube.com forward slash golden. Yang sedang menonton di Facebook live dan juga yang menonton di Zoom. Save this. Okay, caption screen benda ni. Jangan PM saya lepas ni. Okay. Nak nak hadiah, nak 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 golden rule of investing. I'm giving to you, all of you here for free. All right. So, that's all from me Thank you very much guys. Terima kasih sekali lagi diucapkan kepada pihak ASNB. Saya pulang. Saya kembalikan uh, the stage to kita punya moderator kita, Tuan Zaki. Silakan. Terima kasih Dr. Alhamdulillah. Tu dia. Perkongsian cukup menarik, cukup hebat pada pagi ini. Yang anda berada di Zoom dan juga Facebook Doktor dalam kita punya chat kita ni Banyak soalan-soalan Dia akan bukan kepada doktor Okey, soalan yang pertama Saya ambil yang daripada Facebook Lalu datang yang daripada saudara Hafiz Okey, doktor Untuk Philips Capital Berapa kadar fees dikenakan invest Melalui EPF dan juga cash Mungkin dari doktor, silakan Ya, yeah. so seperti apa yang saya dah kongsikan sebentar tadi So kalau pakai cash um, Ni untuk Philips lah, Philips Capital Uh, it's is 3% upfront fee. Okay, upfront fee maksudnya the service charge. Yeah. Dan upfront fee ni untuk dibayar kepada the marketing representative ataupun the financial advisor lah yang menjual uh, produk private mandate tu kepada anda. Itu daripada cash. Untuk EPF, right, bergantung pada EPF rate. Kadang-kadang EPF ada rate dia tertentu tetapi sekarang ni tak silap saya about 1.5%. Okay, 1.5%. So, slightly lower. Itu service fee. Dan dia ada juga management fee, okay, annual fee yang akan dikenakan setiap tahun tetapi dibayar setiap 3 bulan, okay, quarterly. So ini adalah 1.5%. Ini 1.5%, so itu akan diambil daripada kita punya uh, pelaburan. So at the end of the day, kalau pelaburan kita rugi, kena tolak lagi lah 1.5% tu. Kalau pelaburan kita untung, then okay, right? So uh, itu satu. Dan ada lagi beberapa fee yang saya dah kongsikan kepada anda tadi, tapi this is the big fee. Yang besar. Yang lain semua bergantung kepada transaksi. Kalau dia kalau fund manager anda beli sekali je akan dikenakan 0.12% setiap saham yang dibeli. So let's say anda invest 200,000, dia invest 10,000 beli saham TNB misalnya, so kena lagi 0.12% as a brokerage fee lah. Umpama macam kita beli saham directly dengan um, di di brokerage firm, di Maybank, RHB, investment you know melaka securities dan sebagainya kan ada that fee ah ha, itu yang dimaksudkan itu kita panggil custodian fee uh, dan juga custodian charges lah Okay, fee dikenakan sebab duit tu diletak letak dekat situ dekat dalam uh, brokerage firm anda akan dikenakan juga tapi kecil dan anda akan dikenakan juga setiap kali jual beli transaksi jual beli yang berlaku okey dan ada lagi dua fee iaitu withdrawal fee, early withdrawal fee. Early kalau anda keluarkan duit anda dengan sebelum apa uh, dalam masa tem, dalam tempoh 12 bulan yang pertama. Dan yang ke, yang yang terakhir adalah uh, apa tadi? Saya bodoh. Oh ya, yeah, performance fee. Oh, tuan Zaki ingat je kan, performance fee. Itu yang penting kan? Ah, uh, iaitu 10% lebih daripada 4%. So let's say kalau fund anda making 30% return 30 minus 4, 26% darab dengan uh, 10%. So, 2.6% akan dikenakan juga ke atas pelaburan anda. So, banyaklah Baik. fee dia. Ya. Yeah. Yeah. <laughs> okay, tadi habis syarikat nak telah Mungkin anda tertinggal tadi agaknya. Mungkin sampai 3, 4, sebenarnya ada 6. Eh. Jenis-jenis charge -jenis yang telah Okey, Okay, doktor pergi pada soalan kepada Zoom kita, seorang Aziz. Uh, saya tanya doktor, minta pandangan doktor lah. Saya nak tanya doktor, uh, COVT Holding tu company yang buat private mandate ke? Saya tahu doktor lah. Nama kami tu oh. COVT Holding. Adakah dia merupakan kami yang buat private mandate? CO? COVT Holding. Oh, Saya tak pasti. Okay, okay. COVT. So, tu-tu yang saya cakap. Private mandate ni, uh, saya hanya tunjukkan contoh, contoh daripada dua company yang paling orang kata paling besar lah. Uh, yang yang selalu orang nampak yang ada ramai agent okey iaitu Interpack uh, asset management atau IPAM dan juga Philip Capital. So yang yeah, benda-benda ni again saya dah tunjuk kan yes, check balik lesen ada tak ya yeah. yeah. uh, and dia punya agent tu marketing ada, ada lesen marketing representative ataupun tidak okey. So untuk menyelamatkan pelaburan anda Okay, kita terus kepada soalan Zali CFP. Lebih mana ni? Is the return very very competitive in private mandate in comparable to risk and fees involved, or comparable to other investment instrument? So, other? Oh, saya apa soalan ini panjang apa dia? Panjang. Yeah, is yeah. the return very competitive in private mandate in comparable to risk and fees involved, or comparable to other investment instrument? My own opinion, right? My own opinion. Uh, private mandate ni, uh, macam saya cakap, kan saya tunjuk all the fees, all the you know the minimum investment. The idea behind it is that it is not meant for everyone. Betul tak? Lah? So kalau kalau kita tak nak orang ramai join that kind of investment, so kita naikkan the bar. Okay, so kita boleh exclude majority of the people out there. Tak ramai orang yang ada 50,000, 100,000 sitting around doing nothing in their bank account. Betul? So that's number one. So it means that it is suitable for people yang memang ada ilmu dalam pelaburan ini. So itu yang pertama. So in term of risk reward itu, I see private mandate is a type of investment to diversify your portfolio. Especially for those yang memang, okay, for example in the business, kalau anda ada business, anda sekali untung satu bulan satu juta. So takkan semua nak letak kat You know, yeah, you need trust. For example, takkan anda nak melabur dekat dalam uh, saham, for example, right? Oh, kat ASB ada limit, ada capacity. So, all your extra money, where do you want to do? Where do you want to invest? So, some of the money you can invest in bond, for example. But bond the be return very very low. So, some of the investment maybe you want to aim for capital appreciation. So, point di sini private mandate ni sesuai untuk dijadikan sebagai satu instrumen untuk kembangkan lagi capital anda, capital anda. So, contohnya anda ada 50 ribu anda nak kembangkan dia kepada 80 ribu dalam masa 5 tahun. So private mandate menjadi pilihan selain daripada unit trust. Walaupun charge nya tinggi, tetapi sebab dia ada that active trading involved, okay? Anda boleh tengoklah anda boleh anda boleh anda boleh uh, anda boleh diversify. Sebab saya ada kawan saya yang memang melabur dalam unit trust, melabur juga dalam private mandate. Beliau lebih prefer melabur dalam unit trust. Sebab beliau tahu macam mana nak dapatkan keuntungan yang sama ataupun lebih dengan melalui pelaburan unit trust for example. Disebabkan apa? Sebab at the end of the day, it's not about which instrument give you higher return. It's about how well you are in investing that in that particular instrument. Faham tak? Sebab ada orang yang kaya raya melalui unit trust saja. Tak perlu pun nak melabur dalam private mandate. Sebab private mandate ni baru. Instrumen yang baru. Okay unit trust dah lama dah bertapak di Malaysia for example. Ada juga orang yang jadi kaya raya melabur dalam property. Tak pernah pun usik private mandate, tak pernah usik unit trust, tak pernah usik saham. So at the end of the day is about what? Is about your knowledge, ilmu. Sebab itu matlamat kedua saya, kenapa saya buat perkongsian pada hari ini adalah supaya anda menjadi seorang pelabur yang bijak. So if you want to invest in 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 let's say private mandate, make the time to learn about the investment. Okay? Learn the investment. You know, tujuan saya malam uh, pagi ini, ha, selalu buat webinar malam <laughs> kan, tujuan saya pagi ini, saya nak anda semua ada pendedahan terhadap private mandate. Sebab saya tahu, tak ramai orang yang bercerita tentang private mandate sebagaimana saya cerita atau kongsikan kepada anda. Tidak ada agenda tersembunyi. I'm not here to sell you stuff, right? I'm here to teach you guys. So that you can make an informed decision after this. Alright, Dr. Okay, Lokman hanya tanya sikit je, Dr., Antara unit trust Dan juga private mandate ni Which One more risky oh. Which one more risky Yes If you ask me In term of the risk level Okay Based on my uh, My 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 own judgement lah Risiko ni kan bergantung pada individual Betul tak lah? Okay So some people Unit trust oh Risiko tingginya Saya letak kat Bank je Atau ASB je For example right Tak salah Okay Uh, tapi in my in my opinion, private mandate slightly higher risk than unit trust. Ada beberapa sebab kenapa saya cakap private mandate ni higher risk than unit trust. Walaupun mekanismenya sama. Kita bagi dekat fund manager, fund manager uruskan. All right? So, kenapa saya cakap private mandate slightly riskier? Because number one, amount initial in the investment amount dia tinggi initial investment amount dia tinggi. Unit trust, you boleh start as low as RM100. Let's say lah, RM100, you rugi 50%. You baru rugi berapa? Baru RM50. Okay lah, you boleh tutup mata. Betul? RM50. Tapi kalau you invest RM100,000, you rugi 50%, you rugi RM50,000. Hai. Tak tahu jadi apa kan? Memang orang kata apa? Meroyan tak habis. Okay? Ha. Ah, so, That is number one. Okay, the initial investment berbeza, sangat sangat berbeza antara private mandate dan juga unit trust. Yang kedua, kenapa saya cakap private mandate slightly risky? Because of the fees, the charges banyak sangat charge dia. Itu charge, ini charge, macam-macam. List down pun penuh enam. Okay, so the charges tu, why is why is it risky? Because if it's, you are in at a loss, kalau anda sedang berada dalam kerugian, charges tu masih berjalan kecuali performance fee. Tapi yang lain-lain tu, custodian charges, custodian fee, annual fee, sales fee, semua tu masih lagi berjalan seperti biasa. So, I, you know, like for me, right, I love to invest in those, in an instrument that if I'm at a loss, I don't have to pay more, right? So, dalam private mandate ni, if I'm at a loss, I have to pay more. I'm like, what? Dahlah, I tengah rugi, I kena bayar lagi you. Macam, you know, then what's the point? I bayar you untuk rugikan duit I. Faham tak? So in a way, those two are why I say private mandate has a slight, slightly higher risk than unit trust. Uh, in terms of the rest, in terms of market, where they invest, semuanya bagi saya sama saja. Okay. Alright, terima kasih kerana Ahmad. Dan soalan daripada Facebook kita tahu, Yusri, ini minta dengan dividen berkata tu Untuk private mandate, kalau syarikat saham beri dividen, adakah kita dapat full dividen? Dan dapat pergi annual general meeting Syarikat saham yang fund manager beli tu. Oh. Yes, yes anda dapat jawapannya yes uh, kepada okay. soalan tersebut. Maksudnya uh, sebab memang uh, memang fund manager uruskan pelaburan anda, so dia yang jual beli saham yes. tersebut. So bila anda beli saham tersebut tu anda yang memegang pegangan saham tersebut nama anda. So kalau dividen akan dapat kepada anda. Kalau annual general meeting pun anda akan dijemput. Okay. Soalan daripada Nurain Izi. Mungkin dah ringkas dia kata. Unit trust in bank are different with mandate, right? Dia tanya. Adakah berbeza antara unit trust in bank are different with mandate? Unit trust what? Unit trust in bank. Unit trust e bank in bank in bank are oh different. in bank okay yes. so nama pun unit trust okay unit trust in bank ke anda beli unit trust melalui agen ke anda beli unit trust melalui platform online seperti fund supermart or e unit trust ke is the same thing right it's still a unit trust unit trust perbezaan unit trust dengan private mandate ni seperti apa yang saya dah tunjukkan di awal presentation saya iaitu unit trust is a pool of money pelabur-pelabur letak duit dalam satu dana okey dana tabung ni letak, letak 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 so dalam dana tu akan jadi like let's say 1 million Okay, that is a pool of money, eh. A pool of money. So, faham, eh. Itu unit trust. Private mandate, it's individual account. Okay? So, maksudnya, Tuan Zaki uh, invest RM200,000 dekat dalam private mandate. So, fund manager tu akan pergi urus account oh. Tuan Zaki. Beza tak? Beza. Itu je perbezaannya. Satu is a, you know, a different fund. Okay, dalam tu fund yang banyak. Satu lagi, dia tengok. Okay. So, okay. So, kat sini, eh. Tuan Zaki... Uh, saya just sebut orang yang ada dekat dalam saya museum ni lah uh, Fauzilah, okay, Nurin Kanita, okay, uh, Razak So all of you guys invest dalam private mandate So saya fund manager So saya akan Melabur untuk uh, Tuan Zaki, uh, Kanita, Nurin, uh, saya investkan Satu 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 Beza dengan unit trust You invest in one dana ABC, saya namakan ni Dana Adam, okay, dana Dr. Adam Zubir. InsyaAllah satu hari nanti ya So dana Dr. Adam Zubir ni semua orang Oh bagus ni Bagi return konsisten So letak duit dekat dalam dana Dr. Adam Zubir Saya tak kisah You invest berapa banyak pun I tak tahu pun you invest berapa Tapi yang penting I invest dana tersebut And dana tersebut memberi return Let's say 20% return So orang-orang yang invest dalam tu Semua dapat 20% ha, nah, Itu perbezaan dia Oh, okay, itu dia cakapkan uh, Saudara Nurain eh. Kita pergi kepada Puan, J, uh, Puan Inawati Daripada bertanyakan Tadi doktor telah uh, beritahu uh, This kind of investment Is for sophisticated people So how about Investment using EPF money So using EPF money uh, Kalau you use EPF money Dia sebab satu dia punya investment amount tu tak besar Betul? Kan? RM5,000 uh, And Nombor dua Is You know Again You are How do EPF control that? Control it Because EPF sendiri Tak Beri anda Melabur semua duit anda Okay? Yeah. So dia ada Measures in place EPF pun pandai juga Okay? EPF I mean EPF eh uh, I've met with a lot of uh, people in EPF Pernah bekerjasama dengan mereka juga uh, they, These people are You know uh, uh, clever people lah, you know, amazing people. Sama juga dengan orang-orang dalam B pun kan. kan? So, bukan calang-calang orang. Okay? Kita tengok, market teruk pun masih boleh bagi return yang to me agak competitive, right? 4.75%. So, it means that these people are bukan calang-calang orang. So, apa yang EPF buat? EPF dia adakan that basic saving. So kalau anda nak melabur pun menggunakan ETF account satu anda, anda kena melepasi basic saving terlebih dahulu. Itu nombor satu. Yang kedua, hanya 30% daripada selebih, daripada duit lebihan itu yang anda boleh, uh, sorry, hanya 30% sahaja yang anda boleh ambil untuk melabur ke dalam uh, instrumen seperti unit trust ataupun private mandate. Duit selebihnya. So let's say lah basic saving dia ber, mengikut pada umur anda. So let's say umur anda 30 uh, umur anda 30 tahun. Basic saving dia let's say lah 36000 for example. I can remember the exact figure. Anda boleh check eh. Just type je basic saving EPF account satu. Nanti dia akan bagi. So let's say anda punya EPF ada 40000. So 40000 tolak 36000 berapa? 4000. 4000 darab dengan 30% berapa? RM1,200. 1200 je daripada 40000 akaun satu anda yang anda boleh melaburkan which in this case kalau itu case anda kan anda ada 40000 uh, basic saving anda 36000 anda boleh melabur 1200 boleh ke tak boleh melabur dalam private mandate tak boleh sebab basic minimum investment is 5000 so orang yang ada 1200 tak layak tapi 1200 masih boleh melabur ke dalam unit trust itu maksud saya That's the uh. measure in place. Nampak macam wow, semua orang boleh invest. Tidak, tidak, tidak. tidak. Anda tengok statistik eh, orang yang ada ETF. Duit orang yang ada ETF tak banyak pun. Terutamanya dengan adanya iLestari, i iCitra. Duit makin lama makin habis. So, technically only the top. Uh, itu saya cakap. The top 10%, top 20% je yang boleh invest sebenarnya menggunakan ETF. Okey, itu dia. Kita harapkan uh, Saudari Nawati dapat uh, ya, pandangan dan jawapan daripada doktor. Ni kita keluar sikit betul tu masihlah bertanya ini, ini dengan fund manager ni. Bagaimana yang kita nak tahu fund manager tu bagus? <laughs> wow, okey. So uh, fund manager macam mana nak tahu bagus tak bagus uh, number one you no know, not everyone can become a fund manager licensed by SC okay, itu nombor satu lah uh you bukannya orang-orang calang-calang boleh jadi fund manager you need to have the experience and you need to pass a certain qualification right in fact kalau the pathway to become fund manager you need to take CFA okay uh, Char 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 chartered financial analyst if i'm not mistaken and that CFA is one of the toughest financial paper in the world right so it's not easy eh Orang, orang genius tu yang boleh lepas CFA ni. So that, I mean, itu dia dah jadi dia punya apa? Dia punya uh, benchmark. Okay, orang-orang yang jadi fund manager ni. So, nombor satu. Nombor dua is based on experience, right? So, what you, what, how we, how we can know or assess assess whether that fund manager is good or not. is based on their track record lah. Macam mana you tahu seorang doktor ni pakar ke tak? Again, kalau you nak, you, are, you sakit jantung kan? You nak pergi hospital, nak bedah jantung you. Takkan you, cakap, you jumpa dengan mana-mana random doktor, eh you you doktor eh, okay, you bedah jantung eh, of course tak. Okay, you akan obviously do your due diligence like, dia ni dah bedah berapa, berapa orang dah bedah, berapa pengalaman dia, ada tak orang mati. Okay, date, date on table berapa banyak. Okay, maksudnya yang dia bedah orang meninggal. Ikut percentage tau, this is real eh. With, uh, every surgeons out there, dia ada that this percentage date on table. So let's say dead on table 20% dengan 1%. Mana yang you pilih? Kalau tuan Zaki kan nak pergi ni, uh, this one doktor ni kan doktor Abu ni dia punya dead on table 20% orang mati. 1/5 mati. Seorang lagi 1%, mati. 1 mati. You nak pilih mana? 1% lah doktor. Of course lah 1%. It's <laughs> like again, ajal ni semua bukan di tangan kita. Tetapi yeah. based on the track record Kan? Kita make the, our own judgement lah. We'll be like, okay. Oh, risiko lah, kan? Ah. These people, lah, tak nak lah. Saya nak ambil yang 1%. Okay? So, ah. it's the same thing dengan fund manager juga. They have track record. So, you can see what's the track record. And then track record dia orang okay ke tak okay. And then, not only. So, number one is their track record. Number two is their planning juga. So, plan diorang. orang nak invest kat mana? So, kalau ada fund manager nak invest kat Amerika Syarikat sekarang ini, bagi saya, saya kurang bersetuju. Okay, again, This is based on my own understanding eh. Saya kurang bersetuju sebab saya tengok market di Amerika Syarikat sekarang ni terlampau tinggi dah. Dah sangat tinggi. All time high, all time high, all time high. So ada je potensi dia akan naik lagi tetapi dia nak naik tu pun sebab the the, the business tu dah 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 terlampau tepu tau. At the end of the day, dia akan cool down sem kembali. Cool down semula. So, I prefer investment kat tempat-tempat yang dah kat bawah seperti market Malaysia. <laughs> kan kalau anda tengok market Malaysia compare dengan market Amerika, ui. Langit dan bumi kot kan. Ha, so contohnya, contoh lagi market di China for example, you can see. Okay, again it's not a buy call but you can see the trend. So I prefer to buy when people are fearful, not when people are greedy. That's my principle that I learned from Warren Buffett. Ya. Okey, okey. Jadi Nazim bertanya berkaitan dengan how much exposure into glove industry India 2020 record for the state fund. Pada pandangan Dr. lah. Ha? Huh? How? How much exposure exposure into huh? glove industry huh? India 2020 record for the state fund. The same fund. Fund. Fund ya. yang mana? Hmm. <laughs> Sebab saya tadi saya tunjuk banyak jenis fund Okay. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Huh. Ya. Yeah. So I don't know. Uh, I, I, that one I cannot tell you for sure because you need to uh, look at the particular uh, fund lah. Definitely kalau anda tengok yang IPM US Equity Growth, okay? Yang uh, IPM yang diuruskan oleh DDNK, dia tak invest kat Malaysia. Itu memang 100% invest di US. And seperti kita tahu, uh, glove, okay, glove industry uh you know i can say that we are the champion lah okay one of the biggest glove manufacturer okay in the world top glove Lega and all this right so dekat america and and most of the company yang grow gila-gila are the technology companies under nasdaq right macam facebook even my portfolio dekat us i i don't invest in private mandate i invest myself lah dekat us new stock market <laughs> i can tell you my my portfolio you know after one year plus is you know more than 100%. So because that's the market right? That's the market. Yes. Kalau you invest ke mana-mana kat Facebook ke Microsoft ke Google you tengok. You tengok chat, you dah tahu dah. Ah. So kalau you pilih the right kind of saham, saham-saham teknologi di American syarikat memang you akan dapat the same kind of return, okay the same kind of results. So berbalik kepada soalan tadi, that one you know I I, I cannot comment because it depends on that individual individual private mandate and private mandate ni lagi susah kita nak tahu sebab apa sebab dia individual itu yang lagi susah kalau unit trust is a pool of fund kita hanya tengok that particular fund kita tahu dah dia melabur kat mana tapi this is an individual basis so bermaksud kalau you masuk bulan ogos and then ada orang lain masuk bulan september tak semestinya saham yang dia dibeli adalah saham yang sama faham ke Ha, so it's very difficult to tell. That's why it's called private mandate. Hanya anda dan fund manager saja yang tahu. Ya, macam lah sejak doktor Atul Amrin Daniel dalam private mandate ni katanya tapi doktor kalau negatif pun masih untung ke doktor? Masih untung lagi ke? Ah, ha. boleh Dr. terangkan lagi dalam private mandate. Kalau, kalau negatif, negatif, masih lagi untung? Ah, ha. tapi negatif pun masih untung ya Dr. katanya. Tanyanya pada Dr. Dia kalau negatif In that particular saham, overall portfolio, untung? Boleh. Tak ada masalah. Sebab private mandate ni, especially yang invest ke dalam pasaran saham, macam jual-beli saham lah. At the end of the day, contoh-contoh yang saya tunjukkan kepada anda, dia not based on individual saham. Dia based on what? Portfolio. Portfolio maksudnya anda melabur 50000 Lepas 5 bulan, berapa duit tinggal? Kalau 50000 semua merah tapi duit anda ada 80000 untung lah overall portfolio untung. Tapi ketika itu, pegangan yang ada pegang, saham-saham yang ada pegang, mungkin tengah negatif. Tetapi overall portfolio tengah untung. Mungkin bulan pertama, bulan kedua, positif return. Itu yang itu yang dimaksudkan dengan private mandate. Seperti saham. So, kalau you nak compare whether untung ke tak untung, you kena tengok balik kepada apa? Kepada you punya initial investment and what's your current investment. Faham ke? Ah, ha, maksudnya duit you labur berapa? RM50,000. Okey, sekarang tinggal berapa? RM55,000. You untung kan RM5,000. Itu maksud saya dari segi, kalau kita nak tahulah, dari segi uh, uh keuntungan ataupun kerugian uh, portfolio pelaburan private mandate kita. Okey, Doktor. Masih lagi ada soalan. Ya. Okey, Doktor. Eh? Masih lagi? Okey. Okay. Go ahead. okay, ahead. pada Zali lagi. Doktor, apa beza private mandate dengan private placement? Ah, siapa pula yang promote private placement ni? <laughs> okay, so private placement, um, private mandate. Okay, private mandate ni seperti apa yang saya dah ceritakan lah, dah kongsikan Betulah. kepada anda. Private placement ni, uh, nama lainnya orang panggil private equity, right? Di mana perbezaan dari segi bila you melabur. Okay, private mandate, dia melabur kepada pasaran yang dah didagangkan. Okay, di bursa. Private placement, Okay, you place the money pre IPO sebelum syarikat tu didagangkan. Maksudnya sebuah sebuah syarikat, okay, sebelum tersenarai di bursa Malaysia yang ada nampak sekarang ni ataupun di Nasdaq or di NYSE, Dow Jones, right? These are all companies yang dah pun di disenaraikan. Okay, dah di listed, okay, public listed. Public listed company private placement ni contohnya macam company saya okay? company saya Sdn berhad. so let's say you know insyaallah uh, dalam masa 3 tahun nanti saya akan listkan company saya di Bursa Malaysia okey uh, doakan oh, okay. <laughs> so let, let's say kalau saya nak senaraikan company saya di Bursa Malaysia in the meantime eh, dalam proses nak dagangkan company saya ni di Bursa Malaysia saya mungkin memerlukan capital okay? capital untuk build the infrastructure dia the right infrastructure. Mungkin dari segi teknologi, dari segi asset, dari segi, you know, uh, machinery dan sebagainya. So, I need that capital. So, what I do is I open for investor, okay, private investor untuk bagi duit. So, saya pergi kat Tuan Zaki. Tuan Zaki, saya nak buat bisnes ni. RM50,000 uh, untuk dapat 1% share. Nak tak nak? So, Tuan Zaki tengok, hmm, I think okay. Ada potensi. So, Tuan Zaki pun labur lah RM50,000 kat saya. So, saya gunakan duit tu untuk bina infrastruktur Apabila saya list the company, mungkin Tuan Zaki letak RM50,000 untuk 1% share, tetapi that 1% share maybe worth RM500,000 when it is listed dekat Bursa Malaysia. So Tuan Zaki dapat 10 times return dalam masa 3 tahun. That is what it means by you know when you enter using private equity or private placement sebelum didagangkan. Okay, dia ada fasa fasanya lah, ada lima fasa tapi saya tak nak go through benda itulah lah. Fasa sesebuah company, Uh, sebelum disenaraikan di uh, di di dagangan di bursa lah di bursa. So that is what it means by private placement. So risikonya rasa lagi tinggi lagi rendah. Kan? Company yang belum list kan lagi. Company yang you know ya. Yeah. Tak tahu so, lagi tak Apa dia? Yang kita tak tahu lagi ya. Ya. Yeah. So risikonya of course lagi tinggilah. Tinggi so lah. company ni let's say sirap hari bulan ditutup apa ya? Dia you. So 50,000 saya bye-bye lah. Okay. So risikonya lagi tinggi. But pulangannya pun lagi tinggi sebab company yang kecil bila you invest return yang dapat tu lagi tinggi. Betul tak? Uh, high risk. Ya, yeah. Ray macam Ray cakap, high risk, no track record. But expecting high return lah. Okay. Alright. Okay. Kita pergi pada soalan pada Muaz. Mungkin ada sekali sekali dengan soalan ini mungkin in dengan uh, syariah compliant. Uh, Nurin bertanya, saya ada pertanyaan, what is the different fund under syariah compliant and non syariah compliant? Muaz pula bertanya, bagaimana pula dengan ESG compliant product yang mana kriterianya mirip syariah produk contohnya. Silakan doktor. Okay. So, soalan yang pertama, macam mana apa perbezaan antara um, apa um, syariah compliant and non syariah compliant? So antara syariah compliance dengan non syariah compliance dari segi konteks private mandate. Okay, dari segi konteks private mandate kalau di Malaysia, kalau di Malaysia bermaksud uh, private mandate tersebut hanya akan membeli saham-saham yang berstatus syariah compliant yang telah diluluskan oleh Securities Commission yang akan update setiap 3 bulan, right? Every quarterly dia akan update. So dia akan bagi list syarikat yang syariah compliant dengan tidak. So easy, okay, senang. So itu straight forward lah. Okay, menjawab, harap menjawab persoalan. Dekat Malaysia ni senang sikit kita nak beli. Even uh, derivatives seperti um, apa nama tu? Warrant. Okay, warrant. So warrant is a type of option. Tetapi warrant ini uh, yang syariah compliant sebab dia dikeluarkan oleh syarikat ter, syarikat induk tu sendiri. Okay. Beza dengan option yang ada di pasaran luar negara dia dikeluarkan oleh broker ataupun pihak ketiga bukan daripada syarikat induk tu sendiri itu perbezaannya so itu yang menyebabkan kalau kita tengok warrant di Malaysia ada beberapa warrant yang syariah compliant yang dikeluarkan oleh induk company yang syariah compliant faham ke so contohnya revenue hey, revenue it is a syariah compliant company dia keluarkan dia punya warrant so warrant itu pun anda boleh beli So itu yang membezakan. Tapi di luar negara pula, macam mana kita nak tentukan uh, syarikat ni syariah compliant ke tidak adalah berdasarkan kepada saham-saham yang dia beli. So for example, eh, private mandate, apa yang mereka akan buat? Mereka akan senaraikan syarikat-syarikat yang mereka akan beli. It's like a watch list. So dia akan serahkan watch list itu, dia akan tunjuk, okay, saya akan beli saham dekat Amerika Syarikat ada beribu-ribu saham. Eh? Ada beribu-ribu saham, tak macam kat Malaysia. So, dia akan senaraikan, let's say, okay, ini 300 saham syarikat yang saya akan beli untuk sepanjang tahun ini. So, daripada 300 syarikat itu, dia akan serahkan kepada mana-mana badan uh, company ataupun penasihat syariah uh, kat luar sana. Dia akan screen semua syarikat-syarikat ini. Dan dia akan pastikan semua syarikat ini bertetapan dengan hukum-hukum yang ditetapkan untuk menjadikan sebuah saham itu syariah compliant ataupun tidak. So, let's say, okay, 300 ni, 270 lulus. 270 daripada 300 patuh syariah. Lagi 30 tak patuh syariah. So, apa company itu buat yang tak patuh syariah, dia tolak tepi. So, dia hanya akan melabur, membeli dan berjual beli saham yang dah mendapat kelulusan patuh syariah. So, itulah. Itulah dia. Tetapi, itu yang saya cakap dekat misconception. Kita jangan ingat, jangan anggap, okay, it is already syariah compliant, maksudnya 100% syariah compliant. Sebab, cara Belian, cara pembelian saham-saham ini pun ada banyak cara. Okay, macam anggur lah. Anggur kita boleh jadikan dia sebagai es krim. Boleh. Halal. Kita jadikan dia sebagai minuman. Yes, halal. Kita boleh jadikan dia sebagai arak. Ay. Oh, itu dah tak halal lah. Kan? So, sama juga dengan pembelian saham ini. So, kalau you beli saham directly, yes, boleh. Tapi kalau you beli option, you beli futures, you pusing kona sini, sana sini, buat CFD lah. Okay, contract for difference. Walaupun pada saham yang syariah compliant, hukumnya jatuhlah haram. Uh, so itu untuk menjawab soalan apa apa yang membezakan antara syariah compliant dengan tidak okey. Yang untuk menjawab soalan ESG. Yang mimic okey yang mimic uh, what you call it? Uh, um, orang kata apa syariah syariah patuh syariah patut syari, apa yang patuh syariah okey nama ESG ni bagi mereka yang tak tahu is environmental, social and corporate governance okey and governance lah ESG environmental social and governance so this company ni ESG boleh invest tak boleh invest kalau saya saya masih lagi uh, berpegang pada syariah compliant sebab ada je ESG yang tak syariah compliant okey yang tak syariah compliant uh, so contohnya macam banking Okay, perbankan. So perbankan, environment tak? Boleh dia boleh amalkan dasar-dasar yang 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 uh, orang kata apa? Pro green, okay? Environmental, social, boleh. Bank yang memberi uh, you know, yang buat setiap pelaburan, setiap keuntungan yang dia dapat dia Dia bantu masyarakat, for example. And corporate governance, memperjai uh, you know uh, uh, governance yang betul lah. Maksudnya uh, Administrative uh, kertas kerja yang betul, okay? Maksudnya dia transparent tetapi, dia ada unsur apa? Dia ada unsur riba. So, boleh tak boleh invest kat ESG? In banking. Jawapannya still tak boleh. Sebab riba itu masih jatuh haram. So, at the end of the day, yes, ESG, okay, so, contohnya macam kalau company yang buat, yang produce metal ataupun teknologi, fine lah. Itu, okay, tidak ada apa-apa unsur yang membuatkan dia haram. So, kita kena, again, at the end of the day, kena tengok balik. Company apa? ESG semata-mata tak menjamin uh, ianya patuh syariah. At the end of the day, kena berbalik kepada company itu buat apa. dan nilai dari segi itu. Okay, Alhamdulillah, telah dia. Uh, Tuan-tuan dan puan, kita yang bersama dengan uh, kita pada hari ini sama-sama SMB. Uh, jawapan kepada doktor atas soalan yang diberikan. Terima kasih sekali lagi kepada doktor di atas pusat ini. Dan kita minta doktor sampaikan rumusan dan beri tips serta nasihat penghujung sesi ini dengan pelaburan Murwish Property Mandate silakan ada. So terima kasih Tuan Zaki again saya nak ucapkan terima kasih lagi sekali kepada pihak YSNB lah kerana menganjurkan program ini bagi saya sangat-sangat bagus sangat membuka minda kepada pelabur-pelabur di luar sana. So um kata akhir daripada saya okay kata akhir daripada saya ialah setiap pelaburan, okay, setiap pelaburan di luar sana, um, there, there will be a lot. Okay, dia, dia akan ada macam-macam pelaburan-pelaburan baru kat luar sana. Trust me, especially with whatever that is happening right now, okay, with the wabak COVID-19 ini, uh, banyak industri-industri yang mati dan banyak industri-industri baru yang muncul. Okay. So industri-industri baru yang muncul ni akan ada macam-macam peluang pelaburan yang akan di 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 di, di uh, diberikan kepada pelabur-pelabur kat luar sana okay opportunities out there so my advice for you is very very simple seperti apa yang Warren Buffett cakap at the end of the day never invest in the things that you don't understand tu je okay jangan melabur dalam pelaburan yang anda tak faham sepenuhnya uh, dan jangan jangan ingat bila kita dengar daripada um, daripada agent kita faham sebab at the end of the day, it's like this lah. It's like, kalau saya bagi perumpamaan mudah. Kalau anda nak diet, okay? Anda nak diet, right? Anda nak diet, eh? Siapa sini yang nak diet? Dan anda ada dua orang yang anda boleh dapatkan uh, nasihat. Seorang ni, anda dapat nasihat daripada penjual daging. Okay? Seorang lagi, uh, dietitian, or nutritionist. So, you can get different advice from these two people. Daripada orang yang penjual, penjual daging, dia akan cakap, oh, nak diet eh, nak diet makan banyak makan daging. Sebab kalau you banyak makan daging, you boleh diet lah. Okay? Ha, jangan makan benda-benda lain, hanya makan daging. Dia akan cakap tak, lah, oh jangan makan daging, makan buah. Definitely dia tak akan cakap benda tu, betul tak? Sebab dia go against apa yang dia buat. Sama juga dengan bila anda nak dapatkan nasihat tentang private mandate. So bila anda nak, anda nak dapatkan nasihat daripada private mandate, jangan pergi minta nasihat daripada orang yang menjual private mandate tersebut. Right? Kalau anda dapat nasihat daripada mereka, memang mereka akan tunjuk benda yang indah khabar. Indah-indah sahaja. Melainkan dia memang betul-betul bagus, transparent. Right? Then okay. Saya tak nak stereotip semua orang macam tu. Eh. Tetapi, lebih baik anda dapat nasihat daripada orang ketiga yang tidak ada kaitan pun dalam private mandate tersebut. Itu lebih bagus. So you get both opinion, then you weigh yourself. Okay, hey, umpama macam anda dapat nasihat daripada nutritionist. Mungkin dia akan cakap, oh Encik, kurangkan makan daging. Sebab daging ada banyak lemak. Okay, ada banyak kolesterol. So, susah anda nak burn, nak diet. So, uh, that's the that's the, the thing that I always tell uh, anyone lah. My student or my family members. Uh, kalau orang tanya saya, banyak kan? Eh? Uh, yelah, bila kita ni perunding kewangan, semua orang tanya pasal kewangan ni. Anggap kita tahu semua jenis pelaburan kat luar sana. I mean, please, I'm not a walking dictionary, right? So what you want to do is again, if you don't understand that investment, don't put your money. Okay. Or even if you want to put, you put a little bit and learn it. Macam apa yang saya buat dengan cryptocurrency. Saya invest, tetapi saya invest untuk belajar. Bukannya saya invest untuk dapatkan keuntungan. Nampak tak? Perbezaan dari segi pemikiran. Okay? Untuk belajar. Dalami ilmunya, tambahkan lagi ilmu pengetahuan supaya anda faham betul-betul, barulah anda nak invest sepuluh ribu ke seratus ribu ke sejuta sekalipun terpulang pada diri anda asalkan anda cukup ilmu pengetahuan. Itu nasihat kepada anda semua uh, pada uh, pagi ini. Alright, terima kasih Dr. Dr. Pengisian fahami, dalami dan yang paling penting anda harus mengambil ilmu ini dengan pelaburan, pelaburan dalam pelaburan misi private uh, media Terima kasih sekali lagi Dr. Ke mana sudi bersama dengan kami dalam tema SME. InsyaAllah ada masa kita jumpa lagi. Sekali lagi terima kasih kepada Dr. Berarti kepada anda semua di luar sana daripada Facebook dan juga Zoom kita dapat dengan kami. Dan jarakan anda semuanya tersehat, menjaga SOP walaupun dah kurang dah dapat dah menjalankan aktiviti yang kita nak nantikan. Tapi jangan masih lagi menjaga SOP. Alright, terima kasih. Saya kata, saya kami pihak SMB. Mohon maaf di atas kurang yang berlaku supaya boleh menjalankan. Semoga kita berjumpa di lain waktu. Itu. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Dr. Sama-sama. Alhamdulillah.